بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد <coughs> tadi saya janji nak cerita berkenaan dengan syekhul islam zakaria ansari saya selu cerita kepada para murid saya syekh zakaria ansari rahimahullah waktu ketika dia belajar di al azhar asyarif Kemudian nah, satu hari mereka dia dengan teman-teman dia anak sahabat-sahabat dia nak pergi melawat uh, Syekh Ibrahim Matbuli rahimahullahu taala di Matariyah, satu tempat di Mesir. Jadi dalam perjalanan nak pergi itu depa pakak bincang dan kawan-kawan kepada Sidi Zakaria Ansari <coughs> ada sebahagian kata kami ini tak percaya sangat pun kata dia wali pun. Ha? Huh? Kita nak pergi tengoklah dia kata. Dan uh, manakala Sidi Zakaria Ansari pula kata saya beri'atikad bahawa beliau wali. Dan saya pergi itu hanya nak menyambung Salatul rahim. Bila sampai di zawiyahnya Sidi Ibrahim Matbuli rahimahullahu ta'ala. Yang sebahagian para ulama kata zawiyah tersebut. Uh, saya tak sempat pergi bawa ni di Matariyah, di Mesir. Yang kata sebahagian para ulama. Zawiyah tu kalau rosak, hancur, maka akan hancur negara Mesir begitu juga. Dan di dalam zawiyah tersebut ada telaga Nabi Shu'aib alaihi salam. Telaga Nabi Shu'aib alaihi salam. Baik. <coughs> Jadi bila pergi ke Sidi Ibrahim Matbuli, sampai saja di zawiyah Sidi Ibrahim Matbuli, waktu tu kebetulan Sidi Ibrahim sedang potong buah buah apa ni tembikai. Jadi depa ni pakat duduklah. Giling dan Sidiq Ibrahim Matbuli pun mula bagi tembikai yang dia potong tadi kepada yang hadir. Sebagai tetamu tadi. Dia bagi ikut, ikut suka dia. Bagi sebelah kiri dulu. Bagi ikut, ikut suka dia. Siapa yang nak panggil, dia akan bagi. Bila balik daripada pertemuan tu, sebahagian di kalangan yang datang hadir tu kata, tengok betul tak? Saya kata dia bukan wali. kata, wali apa tak tahu sunnah. Sunnah ni, kena bagi ikut kanan dulu. Dan bagilah ikut belah kanan dulu, ikut turutan. Baru betul. Ni tidak ikut suka dia yang bagi. Wali apa tak tahu sunnah. Apa kata Sidi, uh, Sidi Zakaria Ansari waktu tu dia kata, kalau kamu pun tahu, takkan dia tak tahu. <laughs> kalau kamu penuntut ilmu pun tahu, takkan dia tak tahu. Jadi kata dia mesti ada sebab kenapa dia buat macam tu. Baik, kata Sidi Zakaria Ansari, tulis balik. Kita tulis balik nama siapa yang dapat dulu, siapa yang dapat nombor dua, siapa dapat nombor tiga dan ikut turutan. Yang siapa yang dia bagi tu ikut turutan, siapa ingat tulis balik. Ditulis, semua nama-nama mereka ikut turutan. Dan kata Sidi Zakaria Ansari, sungguh. Setiap mereka mati ni ikut turutan. Mati ikut turutan yang dia bagi. You. Hak mula dapat tembikai tu, hak tu mati dulu. <laughs> hak nombor dua, nombor dua. Hak nombor tiga, nombor tiga. Dan kata Syekh Zakaria Ansari, saya adalah orang yang terakhir mendapatkan buah tembikai tu. Dan waktu tu umur dia 160 tahun. Nampakna? Ini diceritakan oleh Al-Imam Abdul Wahab Syahrani radhiyallahu anhu dalam kitabnya berkaitan dengan ilmunya para wali Allah taala. Sebab tu <coughs> ilmu para wali disenaraikan oleh al-Imam Abdul Wahab Syahrani hampir 100 muka surat. Nama ilmu sahaja, tidak apa ni bukan syarahan. Dia bukan syarah nama ilmu ni apa dia ilmu adab? Dia tulis nama kan 1 2 3 4 5 ada hampir 100 muka surat. Yang ada kitab di rumah saya. Yang disenaraikan balik. Ilmunya para awliya Allah subhanahu oh. wa ta'ala. Dia kata kalau hadis ni pun. Ah, yang senarai nama ilmu ni pun ada yang kamu tak pernah dengar. Macam mana kamu nak ingkar para awliya Allah ta'ala. Sebab sebahagian ilmu tu kamu pun tak tahu. Tak pernah dengar pun ilmu tu. Lepas tu kamu nak ingkar dengan ilmunya para wali. Dan sebagainya. Maka ini mengajar kepada kita untuk tawaduk dengan para awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan cepat ingkar. Karena mengingkari mereka dibimbangi suul khatimah penghujung kita yang buruk dan ada kisah-kisah yang disebutkan oleh para ulama tentang penghujungnya buruk kerana mengingkari dan juga memandang rendah serta menghina para awliya Allah subhanahu wa ta'ala baik muka 26 pelajarinya wahai para penuntut ikutilah turutan yang aku sebut ilmu ini adalah ilmu ini ada alat dan tujuan jika tidak cukup jadi tak keruan. Ilmu ni ada alat dan tujuan. Jadi ilmu dia ada alat dan ada makosit. Nah, ha? ilmu dia ada alat dan juga ada makosit. Sekarang, ha. baik. Jadi apa ilmu alat dan apa ilmu makosit? Kita akan sebutkan di sini. Ha? Ilmu saraf mantik uh, nahwu saraf mantik dan juga balaghah ini alat ilmu jangan dipermudah. Ini alat-alat ilmu. Nah, ini dipanggil ilmu alat. Nah, jadi ilmu alat ni ilmu yang mana membantu untuk kita sampai kepada maqasid, tujuan kepada pengajian ilmu. Apa dia? Nanti akan disebut apa dia ilmu maqasid. Dan sekarang kita sedang sebut ilmu alat. Hmm. Saya, saya tengah tengok satu benda dalam kitab. Hmm. Uh, ah, tak apa Tak tahu tak mana Baik <coughs> Nahu soraf, mantik dan juga balagah. Ini alat ilmu jangan dipermudah. Dan setiap ilmu ini ada peringkatnya. Ada peringkat permulaan bagi Nahu. Ada peringkat permulaan bagi soraf. Ada peringkat permulaan bagi mantik. Ada peringkat permulaan bagi balagah. Nah. Dan ada peringkat pertengahan bagi Nahu dan seterusnya. Ada peringkat pengakhiran bagi Nahu dan seterusnya. Jadi setiap ilmu ni ada tiga peringkat. Sebab tu 12 bidang ilmu yang diajarkan di tempat-tempat pengajian seperti di Al-Azhar al, al syarif di Zaituna, di Kharawiyin pada zaman dahulu, di pondok-pondok pesantren, di Makkah Al-Mukarramah. 12 bidang ilmu tersebut, 12 tadi mengikut kepada peringkat masing-masing. Ada empat, ada tiga peringkat. Peringkat permulaan, dipanggil Mubtadi, peringkat Mutawasid, pertengahan dan peringkat Muntahi, peringkat pengakhiran. Jadi setiap peringkat sekurang-kurangnya empat tahun perlu diselesaikan. Setiap peringkat. Sekurang-kurangnya. Ha? Nah? Nah. Jadi kalau empat tahun, muta, uh, tahun mutawasid, empat tahun mutawasid, empat tahun apa ni, muntahi, maka akan selesai lebih kurang dalam dua belas tahun. Baru selesai pengajian semuanya untuk jadi sebagai alim. Dan kalau di Azhar boleh ambil syahadah alimiyah. Dia bagi. Ataupun di peringkat doktorah pada waktu sekarang ni. Tapi tak sama macam macam sekarang. Nah, Dulu kena kuasai ke semua 12-12 bidang tersebut. Sekarang dibahagikan kuliah. Hak kuliah lurah, kuliah lurah. Bahasa Arab. Kuliah usuluddin, usuluddin. Nah, kuliah syariah, syariah. Kuliah dakwah, dakwah dan sebagainya. Tak nah, dulu kena kuasai semuanya. Nah, itu macam tu dulu. Kemudian bila dapat syahadat alimiyah pula, dia ada peringkat satu, ada peringkat dua. Ada yang dapat peringkat yang satu, maka dia boleh jadi mufti. Dia boleh jadi syaikhul azhar, syarif. Nah, dia boleh jadi ketua bagi hakim di Mesir pada waktu itu. Kalau dapat syahadah alimiah yang peringkat tinggi. Dia panggil macam kalau bahasa sekarang ni panggil syaraful ula dia panggil. Maksudnya peringkat yang uh, terpuji. Dia ada peringkat yang kedua. Dapat peringkat kedua tak boleh jadi syakul azhar. Dia tak boleh jadi mufti. Dia tak boleh jadi apa ni uh, hakim mahkamah tinggi. Tapi dia boleh jadi khadi. Dia boleh turun bawah sikit. Dia boleh khadi ataupun boleh jadi pegawai ataupun uh, tenaga pengajar di masjid al-azhar Syarif boleh mengajar di sekolah-sekolah di Mesir di bawah Al Azhar. Dia ada peringkat-peringkat dia pula. Itu disusun dulu dah di Mesir. Nah, ha? pada satu ketika. Ini saya cerita ni sejarah ya tuan Sejarah balik yang dulu ni berlaku macam tu. Sekarang tak ada dah macam tu. Sekarang dah sistem dengan doktorah. Sistem PhD sekarang. Ni. Ha. Baik. Jadi apa dia makna mubtadi? Apa makna mutawassit? Apa makna muntahi? Saya cerita juga lah. Untuk kita bagi faham. Apa dia maksud mubtadi? Permulaan. Permulaan maksudnya permulaan tu macam mana maksudnya? Mubtadi maknanya لَذِي لَا يَسْتَطِعْ أَنْ يَتَصَوَّرْ مَسَائِلٍ Itu dipanggil Mubtadi Ini orang yang tidak mampu Tersawur masalah Jadi tak mampu untuk nak Nak apa ni Allah SWT Nak menggambarkan masalah tassawur itu saya terjemahkan Dengan bahasa Melayu kita lah Menggambarkan masalah tadi Dengan baik Maksudnya tak boleh untuk nak Gabungkan antara maudhu Dengan mahmud Dalam ilmu mantik ya, Ataupun mubtadak dengan khabar tak boleh nak gabungkan untuk nak letakkan nisbah hukum di antara dua perkara tersebut dunia zaid qaim zaid bangun nak meletakkan kata zaid itu bangun nak kena tasawur dulu tasawur zaid dan tasawur bangun faham dulu zaid tu apa dia bangun tu apa dia nah ha? baru boleh letak hukum betul tak zaid bangun itu dipanggil tasawur dipanggil dalam bahasa mantik jadi bila nak uh, apa ni tak mampu untuk nak tasawur masalah tak mampu langsung nak bagi tahu kata wudu itu adalah syarat bagi solat. Dia tak mampu tasawur. Macam mana wudu ni adalah syarat bagi solat tak mampu? Maka ni mubtadi. Dia panggil mubtadi. Maka dia kena mengaji peringkat yang mubtadi ni. Untuk faham dulu benda tersebut. Mutawassit, peringkat mutawassit pula yastati' an yatasawwar masail wala yastati' an yadfa' an syubah. Ah yang kedua, peringkat mutawassit ni dia dah mampu untuk tasawur masail. Masalah dia mampu tasawur dah, bila orang kata adalah syarat sahnya solat dia dah mampu dah tasawur. tapi bila orang kata buat main sikit, syubahah sikit kalau ada siapa-siapa yang buat main tashkik ataupun benda-benda yang syakkan dia dengan syarat tersebut maka pada waktu itu jadi pening kenapa syarat? kenapa tak jadi rukun? tak boleh jawab apa beza syarat dengan rukun pula? maka tapi itu contoh saja. ya no? tu bukannya pada peringkat mutawasik dah faham dah waktu mubtadik pun dah faham dah apa beza syarat dengan rukun Takkan, tak kata katakanlah tak buat mutawassit tak faham. Ini saya bagi contoh. Ha? Jadi orang yang bijak dia tidak berhenti pada contoh. Ha, boleh faham? Saya hidup berhenti pada contoh lah tu bukan contoh dia Ustaz. Dia contoh saya kata. Nama pun contoh. Nah, laisa min sya'nir rijal al bahthu 'anil misal. Bukan orang yang tokoh yang bagus ketika dia duduk bahas tentang misal yang saya duduk bagi. Pada saya nak bagi contoh saja kepada man la yastati' an yatasawwa man yastati' an yatasawwar masail dia mampu untuk tasawur masalah wala yastati an yarfa an syubhah tapi dia tak mampu untuk nak menghalang syubhah yang datang ketika mana perbahasan tentang tasawur tersebut itu dipanggil peringkat mutawassit peringkat muntahi apa dia muntahi pula peringkatnya adalah yastati an yatasawwar masail wa yadfa an syubhah atau dan juga tambahan satu lagi wa yati dalil mendatangkan dengan dalil lagi ha yang tu adalah peringkat yang ketiga dipanggil muntahi di peringkat yang ketiga jadi kerana tu Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila kita tengok ada tiga peringkat tadi, mubtadi, mutaw mutawasid dengan muntahi, maka seorang murid tersebut, dia boleh tentukan diri dia di mana, kerana dia lebih kenal diri dia. Nah, di peringkat mubtadi kah dia? Mubtadi kah? Ataupun di peringkat mutawasid kah? Ataupun di peringkat muntahi. Jadi, tak boleh terjemah dengan dengan macam tu saja. Kita kata, kamu ni peringkat apa? Saya peringkat mubtadi lagi ni. Peringkat mubtadi ni apa dia makna dia? Peringkat permulaan lah. Permulaan tu macam mana? Permulaan baru mula nak mengaji. Oi, Kok mana? Itu bukan terjemah macam tu. Dia ada maksud dia. Maksud yang saya sebut tadi. Nah, apa maksud mubtadi? Man la yastati' an yatasawwar masail. Maksud mutawassit, man yastati' buanglah. Man yastati' an yatasawwar masail wa yati bid dalil ataupun uh, uh, walakin la yati bid dalil. Nah, la la yastati' an yati bid dalil atau yadfa' an syubah. Tak mampu datangkan dalil. Yang ketiga, istati' an yatasawwar masail wa yati bid dalil wa yadfa' an syubah. Dia boleh buat main dalil dan juga dia boleh menghalang ataupun menahan daripada syubah-syubah. Tuan-tuan ingat kata ingat, dengar saja dulu. Nah, ha? ha. Dengar saja dulu. Yang korang pernah dengar. kata, saya pernah dengar dah dulu ustaz sebut tadi mutawassit muntahi tu dia tapi tak ingat. Ha tak apa yang penting dengar. Dia dengar dulu. Yang penuntut ilmu ni yang kena tulis ni. Hak ni nak kena tulis. Ha. Tengok tak tulis pun ramai juga tak tulis tu. Tengok, tengok ustaz tu tak ada nak tulis. Tengok balik rakaman nanti. No? Tengok balik rakaman. Baik. Nahmu soraf, mantik dan juga balaghah. Ini alat ilmu jangan dipermudah. Usul fikih, ulum hadis dan Al-Quran. usul fikih, ulum hadis dan juga Al-Quran. Nah, no? Wajib pelajari jangan diabaikan. Jadi usul fiqh. Ulum hadis. Dan Al-Quran mana daripada ini? Ulum Al-Quran. Itu maksud saya. Ini usul fiqh. Ulum hadis. Dan juga ulumul Quran. Nah, ha? Ulum hadis maksudnya mustalah hadis. Ulum ulumul hadis terlalu luas sebenarnya. Ulumul hadis ini luas. Sama ada mustalah. Juga ada dalamnya ilmu jarah wa ta ta'dil. Ada sekali dengan dirasa al-asani. Mengaji berkenaan dengan sanat nak ada sabat dan sebagainya tu dalam masuk dalam dirasa asani lah. Ha, tu pembahagian dalam ilmu hadis pula. yang tu panjang lagi perbahasan. Ha tu kepada mutakhasis orang yang nak mengkhususkan diri dia dalam bidang hadis. Ha, tapi ini antara ilmu alat lah. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh dah. Ha, tujuh, kalau campur dengan tauhid, tasawuf, dengan uh, dengan fiqah, jadi apa? Sepuluh campur lagi dengan tafsir dan hadis jadi berapa? Jadi 12. Betul tak? Dia akan jadi 12 bidang ilmu. Hak tu 12 tu nak kena mengaji. Berapa tahun? Kalau ikut peringkat betul-betul 12 tahun. Betul dia. 12 tahun. Hmm. Macam mana? Nah. Macam mana? Ya agak. Ha, tu pun nak tanya lagi. Ustaz mengaji berapa tahun Ustaz? Di Mesir berapa tahun dah? Ada agak 16 tahun. Betul uh, dia. Ha? Huh? Mengaji apa lama-lama tu? Anak saya 4 tahun balik dah. Lulus. Jaya jidden. <laughs> tak, tak apalah. Dia cerdik. Saya tak cerdik. Mengaji lama. Dia dah cerdik. Dia balik awal. Saya ni balik lambat. Kenapa tak, tak cerdik? Dia tak cerdik. Nak kena didik lama sikit lah. Cerdik balik awal. Nah, tak apa. Dia duduk pelik. Yang medik 6 tahun dia tak pelik. Mengaji medik 6 tahun. Dia tak kata Medik 6 tahun. 6 tahun. Ha, oh, tahun berubah. Dia mengaji agama kalau lebih daripada 4 tahun ni. Ya? Weh, kenapa lama sangat ni? Oh, tu dah dah. Huh? Ha? Perubatan menyelamatkan orang di dalam dunia. Di dunia. Agama menyelamatkan orang di dunia untuk ke akhirat. Yang tu lebih bahaya lagi kalau kita cepat. Faham tak? Hati lebih baik. Bedah orang dalam dewan bedah tersilap mati di dunia. Nah, bawa orang tangan dia nak pergi ke akhirat, tersilap dalam fatwa dan sebagainya, akhirat nanti mampu dia. Ha tu tak leh buat apa dah tu. Bahaya. Jadi mana yang lebih bahaya? Tiba-tiba yang lebih bahaya cepat. Fast track. Ada tak pengajian setahun saja Ustaz? Setahun jadi alim, faqih, muhaddis. Ada lagi? Muhaddas. Hmm? Mufassir. Itu dia setahun ni. Ya, eh, nah? Oh Allah. Masya Allah. Nak semua orang nak edit semua. Nah, ada dah hak sari ya, hape Quran 30 juzuk tu. Eh, tu uh, dia ada nak cari sekolah jenis tu. Dan ni orang zaman lalu suka tertipu dengan benda tu. Kita sekolah kita, insya Allah 30 hari khatam Quran 30 juzuk apa? Pembohong. Tanya kat Ustaz Alim ni. Ustaz Alim, Ustaz Alim hafal Quran. Nah. 30 hari hafal Quran. Saya duk tengok daripada buat teknik hafal Quran 30 hari. Boleh hafal lupa cepat. Dia ya, boleh kau hafal pergi mengulang jam. Dia kata, ingat kuat tak? Dia berhapai dah tempat lain kot tu. Kalau 30 hari nak pergi hapai, 30 juzuk tu. Nak ingat macam orang yang duduk di Mak 3 tahun, 4 tahun. Um, oh. Melainkan kamu ni Imam Syafi'i. Ya. Itu ya. No? Mungkin kamu Imam Syafi'i. Maksudnya kalau kamu kata dah sahab, 30 hari dah boleh, 30 juzuk, cepat. Oh, kita kata, tak bagus, Alhamdulillah, Masya Allah. Kalau dah kuat macam tu ingat, duduk setahun juga, um, ulang balik 30 juzuk, tengok terang mana. Nah, no? Eh, teknik ni kadang-kadang kita ya kita kata sonok lah mula-mula kan. Tapi kadang-kadang tak berpijak pada bumi nyata. Karena orang lain pun hapai Quran juga. Tapi hak yang hafal Quran kuat-kuat pun tak macam tu. Kita janganlah tiru ada sebagian ulama yang memang kadang 30 hari hafal Quran. Macam ada seorang maulana ni, saya tak ingat maulana apa. Yang ingatan dia kuat betul eh, 30 hari. 30 juzuk. Apa eh? Dan dia ingat betul. Maulana Syekh Anwar Shah Kashmiri. Ha? Pensyarah kepada Faidul Al-Bari syarah kepada sahih al-bukhari dia waktu pergi ke, in, ke ke Mekah waktu tu di India tak ada musnad Imam Ahmad tak sampai nak kena cetak mahal nak kena tulis balik jadi mahal waktu tu apa yang dia buat dia pergi ke Mekah waktu buat haji ataupun buat umrah dia pergi ke satu maktabah ni di maktabah tu ada musnad Imam Ahmad lebih kurang dalam 14 jilid 14 jilid musnad Imam Ahmad jadi dia meminta izin dengan sahibul maktabah Pemilik maktabah tu kata saya nak baca musnad Imam Ahmad ni tiap-tiap hari boleh tak? Selama 14 hari ni. Tokek maktabah kata ataupun tuan maktabah tu kata silakan tak ada masalah. Karena dia Syekh Anwar Shah Kashmiri, makruf, terkenal dia ni alim besar dalam hadis. Dia buat apa? Sehari dia hafal satu jilid. Dia balik ke India tulis balik 14 jilid tu. Dalam 14 hari khatam 14 jilid dengan hafalan. Hak ni ingatan Syekh Anwar Shah Kashmiri, masya-Allah. Hak ni otak macam putus stick tu. Seolah-olah dia pi tu dia buka sejilid pertama, dia putus tik. Putus tik. Putus tik. Masuk dalam kepala ni. Macam tu. Dan kata, saya baca manakib Syekh Anwar Shah Kashmiri. Dia kalau baca apa ni kitab pada zaman tersebut, kalau dia baca kitab-kitab hadis yang lain, selain berasuhi Bukhari, dia akan bawa kitab. Kadang dia tak bawa kitab pun. Semua dalam kepala dia. Kutubu sitah dalam kepala. Hapai. Kalingan sanat. Tapi kalau baca Sahih Bukhari dia akan bawa pelumbuk kitab ni kerana memuliakan Sahih Bukhari. Dia akan buka kitab mu dia akan syarah. Dia akan buka kitab ni dia syarah. Dan kalau ditanya fatwa kepada dia, kalau dia buat keluar fatwa, tak perlu tengok kitab lah. Karena yang dia keluar tu daripada kitab. Jadi tak ada lah ada dalam kitab saya beritahu, Saya tak ingat lah kitab mana tu. Tak ada. Perkataan tak ingat tu tak ada. Maksudnya dia buat keluar tu, hak tu lah. Dia lebih kurang macam Syekh Muhammad Amin Syengkriti. Walaupun Syekh Muhammad Amin Syengkriti ni dia fahaman salafi tu ada sikit wahabi ni. Sebab dia dalam kitab dia ada berbahasi wal tu dia pertahan wahabi hujung-hujung tu. Itu yang tadi nak buat apa, apa lah. Bini alim sah. Memang alim tu eh. Dan ingatan ni kalau orang syingkik ni ingatan ni. Masya Allah. Tuan-tuan tahu dia ni kalau kata. Dia hafal apa? Dia hafal lisanul Arab. Lisanul Arab. Ibnu Manzur. Lebih kurang dalam 8 jilid. Hapai lisanul Arab. Dan ada satu hari ada seorang anak murid ni tanya soalan dekat dia. Tanya soalan berkenaan dengan lurah. Mana dia kata lah Adri. Aku tak tahu. Jawapan dia aku tak tahu dia kata. Dia kata tak tahu ni orang pelik eh. Lepas tu dia kata tak eh nak carilah hang tanya tu. Aku dah cari teruk dah pada hang dia kata. Tak jumpa. <laughs> Maksud dia perkataan la adri dia tu memang la adri betul, betul. Dan hang pun tak perlu cari kalau dia sebut la adri. Tak perlu cari, tak jumpa. Dia kata, aku dah cari dah. Dia kata laqad taib tu. bahthi an sualik dia kata. Aku dah ta'ib dia kata dah letih dah sebelum hang cari lagi. Aku dah letih dulu lagi dia kata. Tak perlu cari soalan tu. Hang tanya tu memang aku tak tahu pun dia kata. Dan aku tak tahu, hang lagi lah tak tahu. Faham? <laughs> Saya macam tu sekali. Dia pun punya ingatan. Dan dia dia tafsir ayat Quran, Ihbitu Misra, Ihbitu Misra, ayat tu saja. Ayat tu saja dia tafsir 4 jam. Tanpa ulang balik ayat yang dia ulang tadi. Yang disebut tadi. Selama 4 jam, Syekh Amin Syekh dia sebut Ihbitu Misra, dia syarah tafsir, tafsir guna dengan semua alat yang dia ada, selama 4 jam. Tanpa mengulang balik kalimah, walaupun satu. Maksud dia tak akan ulang balik ilmu yang dia buat keluar tadi ni. Kita kalau duduk mengajar ni mengulang pun banyak. Ha? Empat kali ulang saja. Tuan-tuan kalau nak tahu. Tuan-tuan kalau nak tahu. Dua dah. Ha? Ulang, nak ulang tu nak bagi habak tuan-tuan kalau nak tahu tu dah dua kali dah. Tiga kali dah. Tak, dia tak macam tu. Ini khimah ulama-ulama kita. Yang mana mereka berkhidmat dengan ilmu. Dan kalau tuan-tuan tengok periksa Ali Imam Suyuti, Imam Suyuti dia ada lagi. Lembaran periksa dia masih lagi disimpan. Ada seorang ulama dia masukkan dalam kitab sejarah Al-Azhar. Contoh soalan uh, jawapan peperiksaan Ali Imam Suyuti waktu dia mengaji. Umur dia waktu tu lebih kurang dalam belasan tahun. 16 ataupun 17 tahun. Jawapan periksa dia, Allahu Akbar. Saya tengok hak dia periksa. Kata kalau Azhar waktu la ni macam dia periksa waktu tu. Tak ada siapa lulus. Dia bawa keluar ayat qad aflahal mu'minun. Nah, ha? kata kata bawa keluar ada pergi 10 ayat. Bahaskan ayat ni mengikut kepada perbahasan dalam mantik ilmu balaghah, nahu dan saraf dan juga tafsir dan juga ulum mustarah. Oh, dia mampu. Maka dia pun bawa keluar ni daripada ni ada balaghah dia di mana? Nahu dia macam mana pada ayat ni? Mantik dia macam mana? Mana satu yang apa ni? Qadiyah dia qadiyah apa? Dibahaskan satu persatu mengikut bahagian ilmu. Ini bahagian ilmu usul fiqh. Baik, macam mana nak praktikkan usul fiqh dalam ayat tersebut? Sepuluh bidang ilmu, dua belah bidang ilmu. Hanya dengan nak tafsirkan ayat tersebut. Tak tu keluar ke dia. Dan dia lulus dengan cemerlang. Macam mana tuan, tuan Nah, Dan maksudnya sistem peperiksaan ni dah ada sejak pada dulu lagi. Dah ada lah. Dan mana-mana pondok persentren dan sebagainya. Yang kalau menafikan sistem peperiksaan ni. Maknanya dia tidak berpijak pada bumi nyata. Yang dia akan keluar anak murid yang nanti akan mengaku bahawa dia erti pada tak erti. Sebab tak pernah dites. Lepas itu anak murid kita yang nak keluar daripada daripada pondok kita, daripada zawiyah, daripada pesantren. Kena tes dulu tengok betul ke tak faham apa yang kita ajar sebelum ni. Ataupun dia silap faham. Nanti kerana dia akan sampaikan dengan nama kita nanti. Tengok-tengok tak betul, betul. Kita cakap mendali dia cakap mendali Ha, itu yang kita tidak mau berlaku pada waktu tersebut kepada para penuntut ilmu. Baik. Usul fiqh. Ulum hadis dan Al-Quran, maksudnya ulum Al-Quran, wajib pelajari jangan diabaikan. Jangan diabaikan ilmu yang kita sebutkan ini. Ini dah berapa ni? Tujuh. Nah, tujuh, yang campur dengan Tauhid, lapan. Campur dengan Fikah, sembilan. Campur dengan Tasawuf, sepuluh. Campur dengan Tafsir, sebelas. Campur dengan hadis, dua belas. Jadi ada dua belas bidang ilmu. Yang kedua-dua belas bidang ilmu inilah yang akan dites oleh para ulama pada zaman tersebut. Ah, tu dia. Hak tu yang kalau tak lepas tu naik keldai. Bagi loceng. Nah, jaga-jaga ini orang nak mengubah agama Allah Taala. Kalau kata tak kuasai betul-betul. Eh. Baik. Alat diguna untuk sampai tujuan. Ah, alat ini yang kita sebut tadi ilmu alat ni, ilmu nahu, ilmu sarf, ilmu mantik, ilmu balaghah. Balaghah pula ada badai bayan dengan maani. Ha? Ah. Dan yang paling digunakan ketika tafsir Al-Quran adalah ilmu bayan. Ilmu bayan adalah ilmu yang paling berguna ketika mentafsirkan Al-Quranul al Karim. Karena itu Al-Imam Dardir, karang kita irsyadul ikhwan. Nah, pada membahaskan tentang ilmu bayan dalam mantik, dalam dalam balagh, karena ilmu ini digunakan pakai di dalam tafsir Al-Quranul al Karim. Sebab itu kalau kata seorang ini, dia nak kuasai betul-betul tafsir, uh, yang paling kena dia kuasai ketika dalam pelajaran ilmu balarah semua dia kena kuasai ketiga-tiga bidang dalam balarah, badai bayan dengan ma'ani tapi yang wajib untuk dia mesti kuasai sungguh-sungguh ilmu bayan. Dalam tu ada tashbih, dalam tu ada bab kinayah, dalam tu ada bab isti'arah. Satu yang dibahaskan oleh para ulama bagi kita kita bagi perbahasan ilmu bayan. Balaghah, usul fiqh, ulumul hadis, ulumul Quran. Maka alat ini semuanya digunakan untuk apa? Untuk sampai tujuan. Alat diguna untuk sampai tujuan. Baya apa tujuan? Ini ilmu maqasid. Karena dia ada ilmu dipanggil ilmu alat. Dan dia ada ilmu dipanggil ilmu maqasid. Maksud tujuan ini ilmu maqasid dipanggil. Ilmu maqasid. apa ilmu maqasid? Memahami hadis dan juga Al-Quran. Ini ilmu maqasid. Jadi tujuan kita mengaji ilmu alat ni adalah untuk berkhidmat kepada Al-Quran dengan hadis Nabi SAW. Tuan-tuan bayang. Macam mana kalau orang tak kuasai ke semua ilmu ini, tiba-tiba dia nak berkhidmat kepada Al-Quran dengan hadis. Dia akan jadi pincang. Dia akan jadi rosak nanti. Kenapa? Kerana alat dia tak cukup. Nah. Ha? Kan tu dalam ilmu pembahagian ni dia ada ilmu dipanggil al-hujjiyatu wat tasabbut. Ada kata hujjiyatu wat tahlil dia panggil. Dia panggil ilmu yang digunakan untuk hujjah. Ya, dia ada pak bola yang kita kena ingat. Dia ada ada pak lingkungan. Ini ni yang disebut oleh Maulana Syekh Usamah Al-Azhari. Di tempat lingkungan ni, yang pertama lingkungan hujjah. Nah, hujjah ha? wat tahlil. Maksudnya untuk nak mengeluarkan hujah bagi ilmu uh, ni sebelum hujjah wa tahlil ilmu fahmu wal ifham baik bagaimana nak memahami apa ni konteks dan teks bagi ayat tersebut teks hadis dengan teks al-Quranul Karim nak faham macam mana nak guna ilmu apa untuk fahmu wal ifham ilmu nahu ilmu saraf ini dipanggil fahmu wal ifham kalau tak ada nahu saraf tak boleh fahmu wal ifham dia tak boleh faham al-Quran hadis al Quran dan hadis tak akan faham lepas tu dia kena ada bola yang pertama iaitu bola faham dan ifham kena faham ilmu nak faham ni ilmu apa ilmu nahu ilmu saraf dan ilmu lugah dia ada ilmu lain pula lugah lain pula lugah bukan ilmu nahu dia lugah lain ah sebab tu imam ibnu manzur dia tulis kitab lisanul arab nah ha? lisanul arab ha. maksud ni lugah lughatul arab Baik, jadi apa ni uh, dalam tu disebutkan tentang durah macam mana nak sebut kalimah ni berapa kalimah ni saya sebut satu kalimah ni boleh sebut berapa banyak contoh macam isbi' ni jari ni isbi' isbi' ni boleh sebut berapa kali, berapa berapa cara bacaan ada 10 bacaan isbi' isbi' usbu ah asbi' tumbuh tiga nah boleh baca lagi ada lagi tujuh lagi bacaan 10 bacaan bagi isbi' mesti dah sebutlah macam mana semua betul ni nah usbu usbi' us uh, usba oh, boleh lagi Isbi' a. Isba' a. Isbu' a. Boleh Nah, ha? Asbu' a. Asbi' a. Asba' a. Boleh Sembilan lah Satu lagi Apa dia aku tak ingat Itu <laughs> sembilan Itu antara sebutan bagi Jari saja Itu dia panggil apa tu? Lurah Boleh Ha, itu lain pula. Ha, itu untuk fahmu wal ifham. Yang kedua apa dia? Hujiyatu wa ha, tahlil. Ha, Hujiyatu wa tahlil. Yang ni ilmu usul fiqh. Karena ilmu ini untuk hujah. Mantik. Untuk hujah. Nah, ilmu mantik, ilmu usul fiqh. Nah, itu antara yang duduk dalam golong atau dalam gelungan. Gelungan hujiah. Hujah. Yang ketiga dia panggil uh, Nah, nak menentukan keabsahan uh, pengambilan teks kita tersebut. Ini diperlukan ilmu ulumul hadis. Ulumul hadis diperlukan waktu itu. Ini ilmu bab kena dengan sanat. Kita nak tengok hadis ini sahih ataupun tidak, boleh tak digunakan untuk hujah, boleh tak tidak digunakan apa ni, kalau dia dhaif macam mana pula ulama bermuamalah dengan hadis dhaif, itu semua dalam ilmu apa? Dalam bab berkenaan at tasabbuh. Ha? Nah. Yang ketiga, yang keempat apa lah dia? Binaul insan. Dia ada ya, ilmu berkenaan dengan binaul insan. Hak binaul insan ni dipanggil ilmu tasawuf dan ilmu fiqh. Nah. Ha? Mutasawuf dan ilmu fiqh dan juga ilmu tauhid. Ha, ini dipanggil ilmu binaul insan. Empat bola mata ni kalau bergabung untuk tujuan dia apa dia? Untuk tujuan melihat kepada satu dua perkara, Al-Quran hadis. Maksudnya kalau ada orang yang dia tidak kuasai nahu dan saraf, dia cuma ada ilmu tauhid, fiqh dengan tasawuf tapi tak ada ilmu nahu saraf, dia tak akan faham dengan baik. Jadi macam mana dia nak tengok Quran dengan hadis dengan mata yang elok? Dia akan jadi buta sebelah mata juga. Tak tak tengok hadis dengan Quran dengan elok. Dan dia tak boleh nak baca kitab kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama dengan pandangan yang elok pada waktu tersebut. Boleh faham tuan-tuan? Hak ni tujuan kenapa para ulama kata perlu kepada empat bola mata tersebut. Jadi kita ni macam pakai spek waktu tu. Maksudnya bila nak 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 tengok al-Quran dan hadis perlu ambil spek fahmu wal ifham. Perlu ambil spek hujiyat tuat tasabbut. Uh, ah tuat tahlil. Perlu ambil spek tasabbut. Nah, perlu ambil spek binaul insan. Macam mana kita nak guna keempat-empat spek mata tadi untuk melihat pada waktu yang diperlukan ketika tersebut barulah akan keluarkan sesuatu yang berhasil kepada umat. Ha, tuan faham tak lah ni? Saya cerita ni tuan faham lah ni. Ni macam seminar pula. No? Ni macam seminar apa ni Manhaj Al-Azhar Al-Sharif. <laughs> ini sebenarnya seminar Manhaj Al-Azhar. Ini Manhaj Al-Azhar yang saya masukkan ini Manhaj para ulama kita dalam memahami. Karena Al-Azhar adalah misal kepada sistem tersebut saja. Bukan Azhar yang dimasukkan dengan bina bangunan. Dia takut orang yang tak keluar daripada azhar, dia berasa hati pula. Saya bukan azhar. Nah, The azhar yang kita masukkan ni adalah sistem, manhaj. Bukan bangunan. Itu kata Maulana Syekh Ali, Al-Azhar huwal manhaj. Laisal bina. Lepas tu kalau masjid azhar tak ada sekalipun, azhari tetap ada. Kata kalau masjid azhar runtuh, orang akan kata tetap azhari itu ada. Yang ni pemilik ataupun pemilik manhaj tu tetap akan hidup. Walaupun bangunan ni telah hancur. Sebab manhaj tak akan hancur. Selagi wujudnya rijal dia dia punya tokoh-tokoh dia ada, maka ketika tu manhaj tidak akan hancur. Nah, walaupun bangunan tidak ada. Sebab kita bukan melihat pada bangunan. Karena tema ataupun uh, yang paling utama kata para masyarakat apa al-insan qabla al-bunyan. Orang dulu baru bangunan. Nah, ni sebut nak bina bangunan ni. orang kita tak fikir. Hak dalam bangunan siapa nak isi? Boleh. Al-insan qabla al-bunyan. Itu yang sepatutnya. Ha ini ilmu ilmu apa dia dipanggil maqasid. Jadi kalau tuan-tuan faham yang ini pun dah. Alhamdulillah dah. Maksudnya, macam mana orang ni, kalau tuan-tuan tengok ay yang saya bahas ni, tuan-tuan akan faham. Kenapa orang ni, dia boleh tengok hadis dengan pandangan yang serong, yang tak pernah elok. Kerana dia tak pakai spek cukup. Faham? <laughs> spek dia tak cukup. Spek mata dia tak pernah lengkap. Sebab kemungkinan dia hanya pakai satu spek Spek tersebut saja. Dia pakai spek ilmu hadis. Dia tengok hadis hanya pada masalah sanat. Duduk bahas tentang Dia terlupa ada lagi satu lagi. Hujiat wa tahlil. Ilmu usul fiqh. Dia tak pakai yang tu. Dia tak ada ilmu tu. Dan dia tak faham pun ilmu fahmu wal ifham. Tak ada ilmu nahu saraf. Macam mana nak faham hadis tu dengan elok? Ha, sekali keluarlah Nabi pun macam kita. Nah, Nabi tengok anak darah orang. Nabi pun dia kata berkenan. Dan Nabi pun bersyahwat. Nabi pun begini. Nabi pun begini. Kenapa? Karena dia kata, pada segi hadis, hadis ini sahih. Dia tengok tentang sebut ni. Dia tak tengok tentang faham. Dia tengok tang satu sudut je. Dan yang tertumpu dengan sudut ini, dia akan buta tiga mata lagi. Dia hanya nampak sebelah mata je. Faham? Faham tak tuan, -tuan ni? Ini yang berlaku. Yang kita nak suruh orang mengaji ni, nak suruh tengok dengan pak-pak mata. Bila tengok pak mata, dia akan beradab dengan Rasulullah. Dia tak akan kata Nabi sama dengan dia. Macam mana kamu boleh kata Nabi sama dengan kamu? Nah, Kamu nak kata Nabi syahwat macam dengan kamu? Gila ke apa ni? Itu, kamu nak kata Nabi tak bersyahwat? Eh, awak bodoh hmm. sangat ni. Saya kata Nabi tak bersyahwat macam kamu. Maksud Nabi ada syahwat tapi bukan macam kamu. Karena kamu tu binatang. Faham? Kamu tu siapa dia? Allah Alam. Siapa-siapa pun lah. Kamu. Kamu umum. Boleh. <laughs> Karena kamu pun haiwan. Haiwan lunatik. Nah. No. Dan lain mati. Letih kita bersembang dengan orang. Ada pakai mata, kan? Dia pakai sebiji mata Dia sumpah dengan kita duduk bahas dengan orang yang dia buta. Kita duduk bahas pasal dia dengan tentang perkenaan dengan gajah. Gajah ni macam mana? Dia tengok. Hak orang ni celik. Gajah ni binatang yang ada belalai. Apa telinga dia besar. Warnanya kelabu. Bau hamih. <guluh> Siap boleh bau. Eh. Hak seorang ni pula. Dia labu labutah. Hidung tu sumbat. Dia ada kata gajah. Dia pergi pegang. dia ada satu satu ilmu. Ilmu pegang. Ya. Ha, pengen tiang ha. Dia tengok tan tiang. Kita dah. Dia ni ada pak kaki. Dah. Saya pegang ada tiang. Macam tiang. Jadi saya pegang kata dia tiang. Macam ni bahas dengan orang macam ni letih kita. Lah. Sampai kesudah dia kata tiang tu. Melainkan kena buat apa? Ambil gajah tu hempak dah dia. Oh, tu, rupanya tak bukan tiang tu. Lah, besar. Lalu mati lah. ha, nah gitu. Sebab tu yang kita cerita tadi ni. Kenapa keperluan ilmu semua ni. Itu bukan saja-saja ni. Ulama susun ilmu ni. Bukan main-main. Tujuan dia untuk nak bagi spek mata kita ni lengkap melihat syariat. Waktu lengkap tersebut, kita akan kata apa? Allah. Ta'zimnya agama Allah Ta'ala. Besarnya agama ini dijaga oleh Rijal-Rijal. Nah, para para tokoh agamawan apa ni agamawan lah. Para tokoh agama ni menjaga agama Allah Taala ni pada setiap jail generasi demi generasi dijaga dengan ilmu ini. Maksudnya apa dia ni? Islam ni agama yang tidak ada bandingannya. Maka pada waktu tu kita akan kata apa? Kita akan syukur dengan agama Allah Taala. Nah. Hmm. Baik. Alat diguna untuk sampai tujuan memahami hadis dan juga Al-Quran. Jika alat tidak kamu kuasai, ini punca hadis Quran dikhianati. Ha, nah, kalau alat ni tak dikuasai, maka Quran dengan hadis akan dikhianati. Yang ni yang tengok Quran pada satu sudut saja. Nah, akhirnya kata Quran ni perlu dibahas dengan sains. Kalau tak bercanggah, kalau bercanggah dengan sains, Quran kena ikut sains. Kerana dia tengok dengan pincang. Pada Quran bukan kita sains. Ada pula yang tengok Quran pada sudut fizik. Quran dilihat pada sudut apa ni? Apa dia? Dia tengok dengan ilmu yang dia, dia dia tumpukan pada waktu tersebut. Padahal Quran lebih daripada itu lagi. Kita tidak memandang Quran hanya pada balaghahnya saja. Kita tidak memandang Quran hanya pada pada apa ni maklumat ataupun uh, ilmu yang ada dalam kitab tersebut kita bukan bahat tu kita bukan tengok Quran pada sudut astronomi yang ada dalam tu ilmu falak dan sebagainya kita tengok Quran sebagai al-Quran adalah kutubul hidayah kitabul hidayah kitabul hidayah kitab petunjuk kepada umat jadi orang yang melihat al-Quran sebagai kitab petunjuk maka pada waktu tersebut apa sahaja yang dia buat dengan al-Quran adalah untuk mendapatkan petunjuk Allah taala bukan untuk untuk diri faham tak yang nah, ini kena baca Muqaddimah Maulana Syekh Ali Jumaah di dalam perbahasan berkenaan dengan Al-Quran. Bagaimana mabadik tafsir Al-Quran. Dalam kitabnya Waqal Al-Imam. Oh yang ini Masya Allah. Allah. Ajib betul ya apa yang dia bahaskan. Memang ajib. Nah, apa yang dia bahas tadi ini membuka kita punya otak kita untuk faham kenapa umat Islam sangat mengagungkan Al-Quran. Yang pertama kerana kitabullah. Kedua kerana kitabul hidayah dan juga ada sebab yang dia sebutkan. Dan juga apa ni perkara, perkara yang penting untuk kita tahu dalam ini bukan tempat ni untuk kita bahas jika alat tidak kamu kuasai ini punca hadis Quran dikhianati ilmu tasawuf itu pelengkap bekal wajib diamalkan biar tidak bebal nah, ilmu tasawuf kena pelengkap dia kalau mengaji alat mengaji ilmu fiqh mengaji ilmu tauhid dan sebagainya tapi tasawuf tak mengaji dia terbang seorang-seorang dia tak turun tak berpijak di bumi nyata Nah, dia mengaji tauhid dia naik ke atas Terbang, dia kata, semua orang tak faham. Bila kita sawf, dia bagi rendah sikit. Ha, faham? Tasawuf pun, apa ni, tauhid pun dia ada tauhid yang, ada ulama karang tauhid untuk kita faham secara secara padat berkenaan dengan ilmu ahli sunnah wal jamaah, akidah ahli sunnah wal jamaah asyairah. Tapi ada ulama yang karang ilmu tauhid dalam bentuk hakikah. Antaranya al-imam Abdul Wahab Sha'arani, dia tulis kitab Fara'idul Qala'id. Ini antara kitab yang terbaik membahaskan tentang masalah tersebut. Dipanggil Tauhid Zawqi. Dipanggil. Ini Tauhid Zawqi. Iaitu. kitab tu kena baca tapi kena dengan ahli dia. Tauhid Zawqi. Oh, kitab tu, Masya Allah. Kalau kita mengaji Tauhid, baca kitab Imam Abdul Sahab Syahra ni, kita jelah kenapa mengaji Tauhid. Nah, apa kegunaan Tauhid ni untuk, untuk diri kita. Kalau mengaji Tauhid, bukan takut dengan Allah, maka tak bertauhid lagi kita sebenarnya. Cakap kita nak tahu sifat 20, Allah berkuasa. Tapi lepas tu kita ni dalam hati tetap juga kata ada orang lebih berkuasa daripada Allah Ta'ala. Masih lagi ada takut dengan makhluk Allah Ta'ala. Kalau kita duk yakin dalam hati kata Allah Ta'ala maha mendengar, maha melihat. Tapi dalam dalam perbuatan kita tetap juga menganggap macam Allah tidak melihat dan mendengar apa yang kita lakukan. Maka kita hanya tauhid teori. Tauhid kita masih lagi tidak membumi dalam jiwa kita. Faham tak? Jadi Al-Imam Abdul Hab dia bahaskan secara mendalam tentang masalah tersebut. Jadi dia gabungkan dengan tasawuf dalam tauhid tersebut. Maka itu yang menjadikan kitabnya berharga. Ya. Sebab itu Al-Imam Al, Abdul, Al Dardir, penghujung kitab tasawuf dia, dia akan letak bab tasawuf. Nah, Penghujung kitab dia tak tasawuf. Kenapa perlu tasawuf? Karena kalau tidak ada tasawuf, maka orang ini nanti akan jadi terumbang ambing. Karena dia tidak terkawal. Nanti. Dia rasa besar diri. Seorang semua tak arti. Dia saja arti. Nah, Akhirnya tertumpu kepada perbahasan dari segi lorah duduk tengok pula pada segi betul atau betul, -betul tak betul apa ni ucapan tapi hak tu mesti kena berdahulukan hak tu mesti kena dahulukan dulu mesti nah saya maksudkan ni takut tertumpu itu sahaja terlupa dengan amal hak tu yang betul. tak boleh tapi, ada orang pula dah kata buat apa tak tumpu yang bahasan hak lurah-lurah ni kita amal saja tak kena juga nah kena mengaji kalau tidak apa ulama tulis teori boleh baik peliharalah ha, pilihlah guru ni dah habis kenangan ilmu dah habis selesai itu saja pun panjang. Berjela-jela. Nah. Syarah tu yang berjela. pada tulis pendek eh, pun. Nah. Syarah tu jadi panjang pun minta maaf. Baik. Masuk kepada pemilihan guru. Guru yang ingin kau jadikan panduan. Punya sambungan dengan Rasul Junjungan. Baik. Dengan siapa kita nak berguru? Dalam ilmu yang kita sebutkan sebelum ini. Guru yang bersambung. Nah, sanatnya dengan sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maksud yang mesti ada ada isnad. Nah, karena kerana al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man ma Karena sanad itu adalah daripada agama. Karena kalau tidak ada sanad, maka orang akan bercakap apa saja yang dia ingin ucapkan. Sanad ada tiga jenis. Yang pertama sanad dipanggil ar-riwayah, isnadu ar-riwayah. Isnadu riwayah iaitu seorang murid bertemu dengan guru dan mengambil riwayah daripada guru. Riwayat maksudnya guru tu baca dan sebagainya. Seperti mana bacaan hadis yang dibacakan ataupun kita pergi sama mendengar kitab-kitab yang dibacakan oleh guru dalam satu majlis. Dia panggil isnadu Al riwayah Ataupun isnad riwayah ni sekadar kita pergi jumpa dengan tok guru tu kita kata boleh tak syekh bagi ijazah kepada saya? Apa yang syekh ambil daripada para guru syekh? Lepas tu guru tu pun kata saya ijazahkan dengan apa saja sanak yang saya ada kepada kamu untuk bersambung sanak tersebut. Dia panggil sanak tabarruk. Untuk kita ambil barakah saja. Sanad yang kedua dia panggil isnadu ad-dirayah. Isnadu ad-dirayah ini adalah sanad kefahaman. Ha, yang ni yang perlu kepada masa yang panjang. Sanad kefahaman ni kena mengaji. Dia kena duduk dengan guru tu bertahun-tahun. Sebab tu kalau kita tengok balik sejarah para ulama, mereka akan sebut saya bersohbah dengan guru ini selama beberapa tahun. Saya berkawan, berteman, bermusafir, saya belajar dengannya beberapa tahun. Dia akan sebut bertahun-tahun. Karena itu adalah proses untuk mendapatkan isnadu ad-dirayah karena dengan dirayah ni dia akan mengambil kefahaman bukan dia hanya mengambil riwayat saja dia ambil kefahaman terus jadi itu dengan syarahan dengan apa ni muasyarah dia dengan guru tersebut ini yani, kehidupan dia dengan guru tadi sohbah persahabatan dia dengan guru tersebut berteman dia dalam perjalanan dengan guru tadi itu yang me, me, apa ni me, memindahkan akhlak pribadi ilmu dan sebagainya kepada murid tersebut itu dipanggil isnadu ad-dirayah. Isnadu ad-dirayah ini panjang. Masalah. Nah, sampai guru tadi kata, kamu saya izinkan untuk mengajar ilmu kata-kata. Ini -kata. dipanggil. Waktu dia bagi sebut macam itu, itu, ini adalah anugerah besar kepada murid tersebut. Tamam? Kemudian yang ketiga dipanggil isnadu at-tazkiyah. Isnadu tazkiyah ni guru memberi izin kepada murid untuk membimbing dalam ilmu suluk. Dalam ilmu tasawuf khususnya. Jadi Tok Guru Tok Guru ni bagi tahu kata kamu saya izinkan untuk mentarbiah murid. Maknanya menjadi guru murabbi kepada para murid, mendidik mereka menjadi khalifah di dalam tariqah dan sebagainya, membawa murid-murid kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. tu ada cerita yang saya sebut dalam Facebook, saya terlupa nama imam ni. Dia pernah mengaji dengan seorang wali Allah Ta'ala. Dan wali tersebut ada guru dia lagi yang lebih tinggi. Jadi anak murid ni yang mengaji ni duduk lama dengan Tok Guru dia. Puluhan tahun, hampir 20 tahun duduk mengaji dengan Tok Guru dia ni. Tapi bila mana dia dah mula diberikan dengan kelebihan, mengajar dan sebagainya, dia terlupa dengan Tok Guru dia Hak dia ambil ilmu ni. Hak dia berkhidmat selama 20 tahun ni. Dia pun buat apa? Dia buat majlis dia sendiri dan dia ada anak murid dia sendiri dan tersebarlah berita tentang diri dia. Dan juga dia pun ada apa ni kelebihan-kelebihan yang banyak yang dilihat oleh para murid. Akhirnya dia buat macam mana pula? Dia tak mau nisbah diri dia kepada guru yang dia mengaji mula-mula tu. -mula. Dia pergi ambil dengan tok guru kepada tok guru dia. Terus dia pergi cari tok guru kepada tok guru dia dan ambil sanad dengan tok guru kepada tok guru dia. Dia. Kiasakan ni. Satu hari guru dia ini lalu di kawasan Zawiyah, tempat murid dia ni mengajar. Tapi dia tak mau naik sebab tempat, tempat dia tinggi. Saja tok guru tak mau naik. Tok guru ni tunggu kat masjid di bahagian bawah bukit tu. Dia kata kita mai sini, tunggu dia mai. Nah, ha? dia yang kena mai lawat saya. Karena saya tu guru dia. Karena saya yang pi lawat dia. Tu begitu. Jadi apa yang dibuat oleh si murid ni yang pernah jadi murid dia 20 tahun ni? Dia tak mau turun. Sombong. Dia hantar makanan saja. Dia suruh anak-anak murid dia pi hantar makanan dekat tok guru, dia suruh jamu makan dekat tok guru. Tapi dia tak turun. Apa yang dilakukan oleh tok guru tadi? Tok guru tadi kata, "Bangun, semua kena bangun. Bila makanan tu sampai." Dia kata, kami datang ini bukan tujuan dia untuk nak makan benda ni, kamu jamu ni. Kami datang ini adalah untuk mengambil balik amanah yang mana ditinggalkan oleh kami kepada dia sebelum ni. Kami nak ambil balik amanah tu saja. Terus bangkit keluar daripada masjid tadi. Apa yang berlaku? Ditarik ilmunya seketika tu juga kata para ulama. Dia duduk kat atas bukit tu dan kata para ulama dilihat ilmunya keluar daripada dada ni. Hilang. Terus. Nah. Ha? Bodoh terus lepas tu. Jadi bodoh. Nah, ada saya pernah sebut dalam Facebook saya. Tapi saya terlupa nama lah. dia. Nah, cerita tu cerita berkenaan dengan buruk adab dia dengan guru dia sehingga dicabut ilmunya pada tu. Tok guru berasa hati semua ni. Tok guru ni sabak tu lah tu maksud dia dia tak sebut benda tak elok. Dia akan sebut benda elok-elok. Jangan sampai dia sebut tak elok. Hak tu dia tak sabak lah tu. Habis dah tu. Pak sabak pun dia dah hak dia. Sampai kurang ajak sampai macam tu, kami tok guru mai pun dia tak mai turun. Jadi dia kata kami datang nak ambil balik amanah tersebut saja. Itu saja. Terus terkeluar daripada dada ada ilmu, dan apa kata guru kepada guru ni? Ha ni, hak yang dia ambil sanak tu. Guru dia kata, ini adalah kesan kepada buruk adabnya dengan guru dia sendiri. Maka ditarik ilmunya pada ketika tu juga. Habis, jadi bodoh tu. Sebab tu. yang bodoh. Tak cari. Itu jaga-jaga no? dengan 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 apa ni dengan para guru kita. Jangan sampai mereka berasa hati dengan kita. Karena berasa hati para guru ni berat. Sebah, sebahagian para ulama kata-kata Habib Zain. Dan Sumit dinakalkan kalam sebahagian ulama. Kalau menderhaka dengan ibu dan ayah, kemungkinan boleh lagi diampunkan oleh Allah Ta'ala. Tapi menderhaka dengan guru dibimbangi tidak diampunkan oleh Allah. Itu dia. Baru guru lagi berat. Nah. Ada seorang anak, saya ada saya ada kitab saya, saya sekarang kitab Mursidul Zuwar. Ila Ziaratil Akhyar. Kitab tu saya tulis, kenaan dengan cara-cara menziarahi orang-orang soleh. Sama ada yang masih hidup ataupun yang telah wafat. Dan dalam kitab tu saya sebutkan ada kisah kenaan dengan seorang anak yang mana dia ni derhaka kepada ibu dan ayah ketika dia hidup. Maka, dia pergi jumpa dengan para ulama. Macam mana saya nak minta ampun dengan mak ayah saya. Dia kata, tak ada apa. Dah. Cara macam mana nak buat lagi. Mak ayah dah wafat. Maka, dia kena minta ampun. Mak ayah dah wafat dah. Dan disuruh buat baik saja. Dan apa yang dia buat? Setiap hari Jumaat, dia akan pergi lawat makam ayah dia dengan mak dia. Dan dibacakan Al-Quran di makam ibu dan ayah dia. Itu yang dia lakukan... Tiap hari Jumaat. Seminggu sekali dia akan pergi duduk di makam ayah dia baca Quran dan balik. Dan satu hari terdengar hatif ini suara gaib yang menyebut kepada dia wahai fulan kami telah ampunkan dosa kamu dengan apa yang telah kamu lakukan kebaikan kepada ibu dan ayah kamu. So, banyak mungkin boleh diampunkan dosa hanya kerana dengan sebab berbuat baik dengan ibu ayahnya setelah wafat pun boleh mungkin diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya bukan kata suara tu suara Allah kerana Allah laisa kami mislihi syai' wa huwa samiul basir. Hatif di sini kadang adalah apa ni orang panggil apa? Mungkin suara daripada rijal-rijal Allah Subhanahu wa taala yang diutuskan yang dia tak nampak dimaklumkan kepadanya melalui rijal-rijal tersebut. Nah. Ha? Guru yang ingin kau jadikan panduan punya sambungan dengan rasul junjungan. Itu yang pertama. Ha? Kena ada sambungan dengan Nabi. Kalau tidak ada sambungan dengan Nabi, maka nanti akan jadi keras. Nah, sebab tu perlu bersanad. Guru kita ni perlu ada sambungannya dengan Rasulullah. Bukan sanad dia banyak dengan riwayah saja, banyak sanad riwayah. Tapi dirayah tidak ada. Tak mengaji dia dia pimpin sanad dia. tak edi macam tu. Kumpul sanad Tak. Dia kena pergi mengaji, mengaji betul-betul dengan para guru tersebut. Tahu kata bertahun berapa, lama mengaji bersohbah dengan guru tersebut. Karena dengan sohbah itulah guru kita akan kenal bahawa ini kemampuannya di mana, ini kemampuan kekurangan dia di mana dan sebagainya. Boleh? Itu maksudnya. Ini proses dipanggil. Nah. Ha? Ha. Baik. Sebab tu para ulama ketika kita mula jumpa dengan mereka depa akan riwayatkan hadis apa musalsal awaliyah rahmah. Ha. jumpa dengan tok guru dia akan riwayat dulu. Saya minta maaf itu terlupa nak riwayat. Masa mula, -mula jumpa, berapa hadis dah kita bawa keluar. Nah, ha? tapi saya terlupa nak riwayatkan. Jadi ini akan jadi hadis musalsal awaliyah rahmah dipanggil idhafiyah, dipanggil. Bukan hakikiyah. Karena hakiki, yang pertama kali dia jumpa dengan saya, tak pernah dengar lagi saya ceramah apa. Nah, secara berdepan ni. Kali pertama jumpa. Maka saya riwayatkan hadis tersebut, pada dia baru dipanggil hadis musalsal awaliyah rahmah dipanggil. Itu bawa hakiki. Kerana tak pernah dengar lagi ucapan saya, kali pertama jumpa, ini ucapan pertama. Itu hadis tersebut. Jadi hadis tu diriwayatkan oleh para ulama' itu apa hadis dia? Hadis yang baginda Rasulullah SAW mengatakan, ar-rahimun Yarhamuhumur Rahmanu Tabaraka wa Ta'ala Yarhamu man fil ardi Yarhamukum man fis sama Dan riwayat Yarhamkum man fis sama nah, Orang yang berkasih sayang Ar-Rahimun Yarhamuhumur Rahman Mereka dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Yang maha pengasih Nah Irhamu man fil ardi Berkasih sayang kamu kepada makhluk di bumi Yarhamkum man fis sama Itu syarat Jawab syarat Maksud, Yarhamkum maksudnya kamu dengan syarat kamu mengasihi makhluk di bumi maka kamu akan dikasihi oleh makhluk di langit. Yarhamkum man fis sama, maknanya bukan Allah kerana Allah laisa fis sama. As sama tadi maksudnya apa? Makhluk yang berada di langit. Maksudnya makhluk langit akan mencintai kamu pada waktu tersebut. Dan riwayat lain yarhamkum min fis sama dengar lepas khabar. Maksudnya yarhamkum min fis sama maksudnya dengan kamu mengasihi makhluk di bumi maka kamu nanti akan dikasihi oleh makhluk di langit. Faham tak? Jadi kenapa hadis itu yang pertama? Saya, saya ijazahkan hadis tersebut kepada semua yang hadir. Kulu khabilna. Kata khabilna. Baik. Jadi saya terima lah maksudnya hadis tersebut. Jadi dia panggil hadis musasal awaliyah rahmat tapi idhafi. Sebab saya dah baca hadis banyak dah sebelum ni. Semalam pun dah baca hadis. Ada beberapa hadis yang saya baca. Kadang-kadang baca hadis macam terlepas macam tu. Kan? Yang terbaca. Jadi maka itu pun termasuk dalam dalam maksud dah, pernah dengar hadis daripada saya. tapi kalau pertama kali dengar hadis yang tu yang dulu baru dipanggil hakikinya. Kenapa ulama sebut hadis itu dulu sebagai permulaan sambungan dia dengan murid? Karena nak bagi tahu kata ilmu ini benda yang berat keras. Kalau tidak ada rahmat akan jadi balak nanti kepada murid tersebut. Sebab tu yang mula-mula dia bagi tahu ini perjanjian kita. Kamu nak ambil ilmu kena berkasih sayang dengan umat. Karena hasil bagi ilmu adalah kasih sayang. Hasil bagi ilmu adalah kamu akan bersifat rahmat dengan umat. Dan tu Nabi diutuskan oleh Allah. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karena itu tujuannya. Apa? Tapi kalau dengan ilmu menyebabkan kamu memandang enteng kepada umat. Dengan ilmu menyebabkan kamu pandang rendah kepada umat. Maknanya kamu tidak beramal dengan ilmu kamu yang sepatutnya. Baginda Rasul SAW sebabkan karena baginda adalah orang yang paling berilmu. Maka Nabi paling berkasih sayang kepada umat. Lepas tu bila umat buat kepada Nabi baling batu ketika mana di ta'if. Apa yang Nabi doakan? Nah, Nabi doakan dengan hidayah. Nabi doakan dengan kebaikan. Ketika Nabi dilukakan waktu Perang Uhud. Sampai terluka ni. Dahi Nabi. Sampai ter, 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 tercabut gigi geraham Rasulullah. Bukan gigi geraham ni. Gigi tepi ni. Dahik. Gigi dahik Nabi ter, tercabut. Kerana terkena tombak. Ha, ada seorang sahabat kata. Sayyidina Malik bin Sinan. Sahabat Nabi. Hirup darah. Yang keluar daripada tubuh Nabi SAW. Hirup. Minum tu. Dan Nabi katakan bahawa nak tengok ahli syurga, orang yang diharamkan daripada neraka, tengok Malik bin Sinan. Ini orang yang diharamkan daripada neraka. Kerana darah dia bersampok dengan darah aku, kata Rasulullah. Kerana dia minum darah Rasulullah SAW. Ini dalil kata darah Nabi SAW adalah suci. Nah, Dan kemudian sahabat sebagian kata, Ya Rasulullah, ila'anmu. Nah, La'anatlah mereka ini, Ya Rasulullah. Ini orang yang telah melukakan Nabi Allah Ta'ala. Apa kata Nabi? Nama bu'istu Uh, dia kata lam ubas laana aku diutus oleh Allah bukan untuk melaknat orang ya nah? jadi nama buistu rahmatan kata kata Nabi sallallahu so aku diutuskan oleh Allah sebagai rahmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sampai waktu luka pun Nabi doa lagi macam tu kita nak no, kena luka macam tu kau ajak ni macam celaka ah nah no, matilah adik-beradik tujuh keturunan sebut doa habis semua tujuh keturunan ni tak nabi tak macam tu Ha? orang ni kita nak tahu kata dia betul tahan betul pada waktu tu tengok waktu ketika permulaan tu kata kata nama orang yang diuji dengan dengan sesuatu balak maka dilihat kesabaran dia inda sadmatil ula ketika tu sadmah al ula sadmah maksud dia apa ketika yang tamparan pertama tu yang sampai berita tu tengok dia sabar ke tidak redha ke tidak waktu tu hak tu baru dapat pahala pahala sabar yang paling tinggi sekali inda sadmatil ula Ya, Tapi kalau kita tengok-tengok berita tu terus, saya tak redha. Patutnya jiran saya yang mati dulu. Kenapa dia pula yang mati? Jiran tu lama dah sakit. Dia ya, tengok. <laughs> nah. Mama tu dia tidak dapat pahala pahala sabar waktu ketika sadmatil ula, inda sadmatil ula. Tu yang paling sukar sekali kita nak terima. Kalau boleh tahan waktu tu, itu, oh, itu yang paling terbaik. Nah, itu yang paling terbaik. Sabar tidak menafikan tangisan. Ada orang kata ni menangis buat apa ni? menangis ni menafikan sabar menangis tidak menafikan sabar menangis menunjukkan kepada rahmat menangis menunjukkan kecintaan kerana yang tu hanya tangisan ni yang redha ni dalam hati ni ha? nah yang redha ni dalam hati ha? baik jika dia tidak punya sambungan apa yang dituntut hanyalah omongan baik kalau kata guru tadi tidak ada sambungan maka yang dicakapkan oleh guru tadi hanyalah omong kosong sahaja tidak ada apa-apa faedah bertanyalah kepada para ilmuwan. Jangan segan untuk dapatkan panduan. Tanya kepada para guru. Kalau kita nak pergi mengaji dengan seseorang, tanya dulu dengan guru yang lain. Baik, sesuai tak saya nak mengaji dengan fulan bin fulan? Adakah dia ini betul menguasai ilmu sekian-sekian? Ha, maka guru-guru pun kata, ya, elok pergi mengaji dengan dia. Ha, elok. Dan dia dapat panduan daripada, atau tezkiah daripada para guru yang lain. Ataupun pujian daripada guru yang lain untuk pergi belajar dengan guru tersebut. Nampak tak? Kena tanya orang. Jangan kita kira kita kita kata saya tengok dah dalam YouTube. Memang cakap sedap. Dan betul. Hantar mana betul. Dan saya tengok dia cakap betul. Macam mana kamu tahu kata betul. Kamu dah ada ke sebelum ni nak tahu kata betul tak betul. Dia kata tak, tak tahu tapi saya tengok betul. <laughs> dia kira macam tu. Orang awam sekarang macam tu. Oh letih kita kata. Itu kita kata jangan tengok tang kita. Zaman lah ni nak tengok betul tak betul. Zaman lah ni. Tak lagi kira tentang ni. Dia tengoklah ni dengan jabatan netizen negara. Hak tu boleh nak tengok betul tak betul. Tengok komen pakat maki ramai-ramai kawan tu, orang tu tak betul. Kalau komen pakat puji, orang tak betul pun jadi betul. Hak ni masalah kita zaman sekarang. Kawan tu betul. Tapi sebabkan kerana -kera dapat kutukan ramai, terus jadi tak betul. -tengok. Kawan ni tak betul. Tapi dapat pujian orang ramai, terus jadi betul. -tengok. Jadi betul tak betul tadi dilihat pada sokongan ramai. Oh letih macam tu. Nah, Dia tahu ini ramai ni. Live dia saja dekat 30 ribu. Kalau macam tu, artis yang berlakon tujuh hari mencintai ku tu. Ha? Satu yang mencintai ku lah. Kita semalam pun tengok. <tuk> Tengah duk sembang dengan elok dengan Zat Dayak tu. Sembang sembang Pernah-pernah masalah pendidikan apa semua. Cara macam dengan masalah negara. Tengah-tengah sembang tengok. Tiga tujuh hari mencintai ku. Berkelir depan rumah. Kenapa buat anak punya sini? Berkelir tu pun ya. Saya duk tengok ni. Tajuk ni apa? Apa benda ni? Benda apa yang besar sangat daripada bincang ni? Rupanya berkelir ikih kerana tarik tangan anak dia tu. Lepas tu lawan tumbuk. Kita pun terhenti. Tengok. Orang kata kita termasuk satu ribu tu lah. <laughs> satu ribu lah tu. Kita pun termasuk. Oh. Sungguh. Padahal tengok cerita, Ya Allah. Tak ada langsung untuk pembangunan jiwa langsung. Nah, tajuk pun tujuh hari mencintai aku. Tapi dan bukan tujuh hari. Pasang sampai dekat sebulan. Tujuh hari sungguh tak apa. Sebulan. Sebulan kena tipu. Koklah ada cerita tentang perjuangan. Cerita pasal ulama' macam mana ulama' mengaji. Nah, koklah ada cerita kan pasal Syekh Abdullah Fahim kan. Tengok, tengok. Cerita pasal ulama' dulu kan. Syekh Abdullah Fahim mengaji macam mana. Sampailah merdeka ni dimerdekakan 31 Ogos. Macam mana dia kira. Perjuangan dia waktu dia belajar. Perjuangan dia waktu menentang penjajah. Perjuangan macam mana dia ber, apa ni, membina generasi pada waktu itu. Oh, barulah kemah. Tapi cerita tu memang tobat orang tak tengok. Ha, nah. Dia kena tengok cerita apa? Hantu tu, hantu apa? Hantu, ha? Hantu? Hantu kat lima atau <laughs> Hantu kat lima ni saya bagi saya lah tu panggil lawak education juga tu. Sebab dia ada perli-perli juga masyarakat Melayu ni. Ha tu panggil lawak tapi ada education juga sebab saya berminat tengok. Tu ya. Cerita geran contohnya cerita pasal silat walaupun nak berbuk geran tanah ya. Kan? Tapi sebenarnya itu benda besar lagi nak cerita tu ada benda perli dia ada unsur unsur panggil apa? Uh, sarkastik dia nak kena nak perli ulang tapi dalam bentuk yang sinis. Kan ya, ada cerita-cerita macam tu. Orang lain buat cerita macam-macam dah. -macam. Indonesia boleh buat cerita sang kiai. Boleh buat cerita pasal kiai Abu Hashim Asy'ari. Macam mana dia berjuang untuk nak membebaskan negara Indonesia daripada penjajah. Negara kita Allahuakbar. Buat cerita merung mahawangsa baju pun tak pakai. Ha? Lepas tu lawan tak apa-apa orang tu bercinta bodoh. Habis. Habisnya tu aja cerita. Kutlah ada perjuangan pada merumah wangsa. Sultan Muzaffar Syah main ke tanah Melayu kita ni bawa dakwah apa semua kandidat tak cerita yang tu. Cerita tak pakai baju. Tu mak mana atau belakut. Tiba jadi merumah wangsa. Tak ada sumber, tak ada apa ni, tak ada nilai untuk untuk perjuangan agama Allah Taala. Tak ada langsung nak bagi semangat ke orang nak suruh mengaji. Di Indonesia buat cerita budak pesantren. Ha. Cerita macam mana suasana budak pesantren. Tapi orang Melayu kita ni suka cerita lawak. Masuk lawak sikit. Janganlah serius sangat cerita pesantren tu. Cerita pesantren. Cerita daripada awal sampai habis. Tok Guru duduk mengajak. Maletih letih eh. <tell> itu bukan cerita tu ceramah. Tu tak panggil lah cerita. Buat lakonan, bentuk lakonan. Tapi nak bagi semangat orang masuk pesantren. Jadi pesantren kalau masuk jadi apa? Ketika cinta bertasbih tu. Kalau kita tengok balik. Kalau ikut yang Habibur Rahman Syed Razi susun dalam dalam dia punya buku dia. Comel. Kalau baca dia punya novel. Dia. Bila berlakon pun comel juga sikit-sikit. Walaupun tak sepenuhnya tapi kan okeylah. lah. Walaupun dia naik kereta sampai ke Giza. Tapi kami pun heran. Tak mana rumah orang kat tepi-tepi piramid ni. Naik teksi daripada Hayu Sabek. sampai ke Giza. Lalu ke tepi piramid. Nak abang kata duk mesej. Nah, yang kami duk heran. Tak ada umur orang kot tu. Yang <girly> dia sampai hujung. Beda nak patah balik. Cerita. Tapi boleh lah kita kata. Tengok dia seronok tu lulus periksa dah 12 tahun duduk di mesek. Dia tengok baru lulus. Ha? kita lama duduk mesek. Tang lulus tu. Macam tu kita. Saya pun luruh kaki kat situ. <girly> luruh kat Azam luruh. Ya Allah. Saya pun luruh kat situ kat. Lulus. Nampak tu sonok tu lulus di Azhar. Maksudnya, Cerita tu ada juga untuk pembangunan jiwa. Macam mana dia dia susah jual tempe apa semua kali. Maksudnya ada kesusahan pelajar. Tak ada cerita Melayu kita itu. Cerita Budak Tafiz. Pondan. Aduh. Ustaz nak marah. Lepas tu cerita Nur. Nur tu tak apa. Tengok sikit-sikit tu. Tapi tu. Buat penyelewengan Tafiz. Lagi semua tu. Penyelewengan Tafiz. Ustaz semua tak boleh percaya. Ustaz pula duk cari pelacur ke tepi jalan. Ustaz pun duk minat juga dengan pelacur-pelacur tepi jalan. Oh, Kok tu eh lah kali ustaz pakai kepiah ni semua jenis tu. Nah. Tentu pasal tu tak ada. <laughs> saya pun tak. Tadi nak kata apa lah. Kita, bukan pengarah. Kan? <laughs> ustaz ni semua nak ID ni. Pondok pun nak buka. Film pun nak buat ni mana satu ni. Cerita. Saya kata saya cerita. Kita ni tengok. Bila kita tengok kita pun nak kritik. Kita pun nak mengata. Tapi alhamdulillah daripada buka apa ni channel baru kan nak buat internet punya ni noflix. Ah noflix ni bawah Habib Ali. Habib Ali jadi penasihat. Dan syarat dia kalau cerita-cerita dalam hak yang TV internet tu mesti patuh syariah. Kita kena buat dah. Pernah tengok tak cerita Ashabul Kahfi? Ada 30 siri. Cakap Arab Fushah daripada awal sampai habis. Cakap Arab Fushah. Kalau tengok cerita tu boleh mengaji bahasa Arab. 30 siri kalau saya kalau 60 siri. Dan cerita tu Masya Allah. Allah sepanjang cerita. Tuan-tuan. Daripada awal cerita sampai habis. Saya tak pernah tengok seorang pun pegang tangan orang perempuan. Cerita tu. Tak ada seorang. Dan pelakon-pelakon tu bukan bagus-bagus sangat -bagus pun. Orang biasa. Eh? Tapi kerana dia menghormati cerita tu. Ini cerita sahabul kahfi. Tak sentuh tangan perempuan. Walaupun dalam dalam filem tu. Tu bini dia. Dia anggap kata tu bini dia lah. Tak pegang tangan. Kau nak cium daikah. Nak rumah. Kita cium peluk dulu. Semua, kena pelakon. Tak. Tak sentuh langsung. Film tu daripada awal sampai habis saya tengok tak pernah sentuh langsung. Weh kata sakan boleh buat. Ni kalau cerita nak kena bini bini orang tidak sepi laki orang. Duduk atas kati. Nak nak kena melawak macam laki bini. Padahal tak perlu buat benda-benda ini. -benda. Tak ada kaitan dengan kita balik pada tajuk ni. Apa kaitan ni? Eh nah. hey, minta maaf tuan-tuan ni. Lari tajuk kata ni. Ah ha, minta maaf. Ada pergi 12 gitulah. Jika dia tidak punya sambungan, apa yang dituntut hanyalah omongan. Bertanyalah kepada para ilmuwan, jangan segan untuk dapatkan panduan. Bertemanlah, ha, ini masuk teman. Jadi kita nak cari mengaji dengan guru, kena tanya betul-betul. Ingat nak no, mengaji yang kita masukkan orang Kedah lah, bahasa orang Kedah ni mengaji ni bukan mengaji Quran saja. Orang Kuala Lumpur dia kalau sebut mengaji ni mengaji Quran ya. Tak mengaji ni maksudnya mengaji kitab. Lah. Mengaji kitab. Ha, sebab ni ada live kan? orang tengok live semua-semua mese kita kita pakai tahu ustaz suruh mengaji lah. Mengaji, mengaji kena cari guru memang betul mengaji Quran tak mengaji semua mengaji orang kedah ni maksudnya mengaji kitab duduk dengan di pondok mana kita nak pi ha? guru ni betul tak kuasai ilmu ataupun tidak sebab tu, tu semua kena tengok ni dalam dalam bab kenaan dengan madrasah pun nanti kita akan tengok ha? bila dah nak tengok ni tak tahu ni hari ni pun dah habis lah insyaallah kalau kata ada rezeki minta nanti kita sambung yang kedua pula nanti sebab so, saya balik Malaysia lah. Dah tu. Saya balik dah terus dah. Habis duduk di sini dah. nanti kita sambung, cerita sambung lain. Baca kitab ni sampai habis juga. Nah, tu. Ni saya bagi lesen lah <laughs> Maksudnya nanti Ustaz Nokman dia akan Inilah cetaklah. Catat lah benda lah. tu. Ini masuk bab berteman dengan kawan. Siapa dengan, dengan siapa kita nak berteman? Sampai pukul berapa tak? 12.30. 12.30 boleh tak? No? Oh, boleh yeah. Ya kesiangan orang tua. Hak Ini pun depa dah duk mengeliat dah ni. Boleh ke mak cik? Belakang. Pukul 12.30 boleh ke? Ah, hanguk pun tak apa nak dah. Ah, lapak nasi dah. Sikit-sikit ah, sikit ah. Nah. Dia ad-da'if, Amirul-Rakbi. nah. Orang yang lemah dalam dalam apa ni, dalam perjalanan kita ni yang lemah tu jadi ketua. Nah, ad-da'if, amir rukbi kata, kata Dalam perjalanan nak kena tanya siapa? Nak kena tanya yang paling lemah dalam perjalanan. Jadi sebab tu Tok Imam Abdul Semayang, dia kena tengok yang paling lemah dalam majlis. Baru dia kena kira. Dia akan tengok yang paling kuat, dia kira kuat dia. Dia baca sampai pak juzuk. Hak belakang tengok-tengok pusing, tumbang habis dah. Kena strok. <laughs> Diri lemah. nah, Itu kita kena apa tidak? sikit-sikit yang kita baca. Ha, ah, sabar Zat, insyaAllah. Dia kalau makan tengah lapak lagi sedap. Nah. Ha, ah, ini teman pula. Bertemanlah kamu dalam kehidupan teman yang tunjukkan jalan pada Tuhan. Ini kita nak berkawan dengan siapa dalam perjalanan pengajian, dalam menuntut ilmu agama Allah Ta'ala dan semua. Ini sebenarnya adalah dalam kehidupan, saya sebut dalam kehidupan. Maksudnya umum, lebih daripada pengajian lagi. Siapa pun teman kita di dalam hidup, teman kita dalam perjalanan, teman kita dalam pengajian, teman kita nak menuju ke akhirat, semuanya kena cari siapa yang tunjukkan jalan pada Tuhan. Ha? La tashaq man la yumhiduka haluhu ala Allah. Nah, jangan kamu kawan dengan orang yang tidak membangkitkan semangat kamu untuk balik kepada Allah. Nah, jangan kita kawan dengan orang yang macam tu. Kawan dengan orang yang kita tengok dia ingat Allah Ta'ala. Nah. Kita tengok dia idza ru'u zikrullah. Kawan dengan orang yang kita tengok dia ingat Allah Ta'ala ya. Tengok dia ingat mengaji. Tengok dia ingat orang yang pacak. Ha masalah. tengok pak lor ni teringat burung. Kita tangkap burung belakang rumah dia tengok burung ni. Rupanya geng duk tahan cilik. Ya, tahan burung Teringat tengok dia ni, teringat majlis-majlis ilmu. Ha, kena tu. Macam tu sepatutnya. Ha? Nah, Kita kena jadi macam tu. Lisannya berbetulan dengan amalan. Baik, siapa teman yang macam tu? Yang ni lisannya berbetulan dengan amalannya. Maksudnya, bersekali. Jangan berteman dengan yang bercanggahan. Maksud jangan kita berteman dengan orang yang lisannya bercanggah dengan apa yang dia dia lakukan. Maksudnya tidak bertaduk. Dia cakap lain dia buat lain. Ha, kita kena kawan dengan orang yang ucapannya sama dengan apa yang dia lakukan. Kalau dia suruh orang tu mengaji, dia lebih dulu lagi. Kalau dia suruh orang buat amal, dia lebih dulu lagi buat amal. Dan ini yang dibuat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu bila umat melihat baginda Rasul terus bersemangat untuk melakukan amal, bila ulama tengok kepada para bila kita tengok kepada para wali Allah Taala, sebelum dia cakap tadi ni, kita pun dah bersemangat. Dah. Sebab tu kalau kata orang ni dia cakap pasal solat jemaah, dia pun tak solat jemaah cerita pasal surat jemaah, surat jemaah dia pun tak surat jemaah. Orang tak masuklah hati. Ya? Tapi kalau dia ni cakap dan dia sendiri amal sebelum dia sebut tadi, dia sebut sikit saja. Maka akan masuk dalam hati orang. Kenapa? Karena dia lebih dulu beramal sebelum dia cakap. Nah, ya? Sebab tu lisanul maqal, lisanul hal aqwa min lisanil maqal. Nah, ya? mak tu ucapan dengan perbuatan tersebut maksudnya lisanul hal, hal kita itu itu lebih kuat daripada kita hanya bercakap tanpa kita buat. Nah. Ya? lisannya berbetulan dengan amalan jangan berteman dengan yang bercanggahan ini bercanggah pada lisan dan dengan ucap dengan perbuatannya jika tidak punya teman demikian lebih baik sendirian tanpa teman ha kalau tak ada orang macam tu lebih baik duduk seorang-seorang tak ada teman yang boleh nak bawa kita kepada Allah taala nah ha, maka lebih baik duduk seorang-seorang daripada berkawan lepas tu akhirnya bawa kita kepada kepada tempat yang tak baik ya tak? Lepas itu kena pilih kawan betul-betul waktu mengaji waktu nak mengaji kena pilih kawan betul, -betul. Kalau kawan kita kerja duduk tidur di dalam bilik, kita pun pengaruh lama-lama. Kita bangkit, dia tidur. Nah, lepas kita bangkit tu dia pula kata, "Tolak rajin sangatlah. Tak ada alim mana eh. Kita duduk mengapai aja. Hmm. Dia buat hmm belaka. Panjang Kau <tuk> nak bagi semangat? Tak, tak ah. Dia perli pula. Ha ni orang kita. Tengok kita duduk pegang kitab sikit je. Ya? Hmm, dandan macam kitab. Nah. Ah, nampak nak darah orang ni dah macam kita. Kalau rumah tak baca pun, beli kata macam-macam. Al-Imam Sa'labi. As Sa'labi, ini ulama lurah. Dia meninggai kenapa apa tuan-tuan? Meninggai kerana baca kitab. Macam mana baca kitab sampai meninggai? Dia baca tak, tak tak kira tempat dia baca. Sambil lintas je lah, mau baca kitab. pergi. punya baca kitab. Lintas-lintas jatuh dalam lubang. Kena langgak dengan kuda. Kuda main langgak zaman tu kuda lah. Tak mana ada kancil. <laughs> kuda betul ni pang langak ni masuk dalam lubang meninggal disebabkan kerana terlalu asyik dengan kitab tu sebab apa dia masuk dalam sejarah tuan-tuan sebab apa masuk dalam sejarah kerana dia orang Arab kalau dia orang Melayu insyaallah cerita tu tak keluar sebab apa orang Melayu dia suka dengki hmm baca kitab pulun ingat ah sampai langgak mati baca kitab sampai tak ada tempat nak baca kitab tak masuk dalam sejarah <laughs> sebab tu jadi kutukan bukan jadi pujian pada kisah tu jadi pujian kepada Imam Sa'labi Sa sebabkan terlalu terlalu baca kitab sampai kena langgak meninggal sambil baca kitab. Dan itu sekali. Dan ada seorang ulama turun tangga daripada rumah dia atas sampai ke bawah boleh habis satu juzuk. Satu juzuk kitab. Juzuk kitab kata Syekh Maulana Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah zaman dulu lebih kurang dalam 30 la. 30 la zaman tu. Zaman tu kertas dia besar macam mana? Tulisan kecil-kecil sebab nak tulis. Maka dia baca tu sempat sambil tu turun tangga tu habis satu juzuk kita. Maksud dia tak mau buang masa langsung. Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, orang main nak sembang dengan dia, dia kata kan siki shams hatta ukallimak. Apa siki shams? Kamu tahan matahari? Maksud dia jam berhenti aku cakap dengan hang. Masalah bercakap dengan hang jam jam duduk berjalan. Rugi dia kata, kalau kamu boleh tahan matahari tak bergerak, saya akan bercakap dengan kamu. Maksudlah dia jam berjalan. Ilmu tak dapat. Rugi Batu dia dengan dengan bacaan dia. Al Imam Isam Asim radhiyallahu anhu sambil menulis, sambil makan, sambil sambil apa ni menulis hadis, adik dia suap makan selama 30 tahun. 30 tahun keadaan dia macam tu. Waktu makan adalah waktu yang paling berat bagi para ulama. Kenapa? Karena waktu tu yang paling lalai. Kita akan makan ambil masa, sembang dan sebagainya. Tak ulama. Kalau yang betul jaga masa. Time makan tu duduk menulis lagi. Dah kena buat awal. Ngangang -bang mulut ya. Ha. So, 30 tahun. Tu dia. Kalau kita orang, -orang Melayu, bulun eh? Makan diri, ambil saat eh, pun. Lima minit pun, eh, pun. Dia kira lima minit dia. Lima minit dia tu gabung, gabung gabung 30 tiga puluh tahun bodoh tu. <laughs> ya Allah. Tu kalau kalau tuan baca kitab khidmatul zaman indal ulama, kita akan jadi habis tu. Tak eh? macam kita ni tak ada apa tu. Eh? Khidmatul zaman indal ulama. Ha? tu kitab Syekh Abdul Fattah Abu Ghudah. Dia sekarang 20 tahun kitab. Untuk susun balik kisah-kisah para ulama. Satu antara bacaan yang wajib dibaca oleh penuntut ilmu, khimatu zaman indal ulama, safahat min sabril ulama. Lembaran-lembaran kesabaran para ulama yang dikarang oleh Syekh Abdul Fattah Burudah dengan khimatu zaman indal ulama, kedudukan waktu di sisi ulama. Oh, hak tu baca kitab tu tuan-tuan. Kita, kita ni tak ada apa tu. Habis. Ada seorang, dua, orang ulama besar mazhab syafi'i. Waktu mengaji, baju tak ada. Baju daripada selai. Tu, tu nak kaji dulu ni. Punya miskin. Buat macam mana? Berulang alik dia dengan adik dia. Adik dia main masjid, mengaji, pakai baju. Dia duduk kat rumah telanjang, duduk dalam kotak. Duduk dalam kotak. Sebab cerita, cerita Mr. Bean tu. Kenapa tengok cerita Mr. Bean tengok, tengok TV? Duduk dalam kotak tu. Hak yang TV tak ada, tak ada gambar. Kalau kata dia tak telanjang tu. Lagi sampai duduk dalam kotak, baru TV tu ada. Punya teruk kan. Ha. Cerita tu betul. Ada. Berlaku kepada dua orang ulama' ni. Saya terlupa nama imam ni. Dua-duanya mazhab syafi'i yang agung. Adik dia main ke kelas mengaji. Dah berapa lama mengaji, balik semula ke rumah. Tukar baju pula dengan abang. Abang pula main mengaji. Balik pula. Adik pula terlanjang kat rumah. Duduk dalam kotak. tu oh dia. Kita kata, ish, awak ah, tak kena tak ada orang bagi. Bukan semua orang sama. Bukan semua orang jenis hebat kat orang. Kalau tu sekejap dia kata sampai ke Nabi pun dia kata ni. Macam mana Nabi boleh lapak dalam rumah? Takkan sahabat tak tanya. Saya nak ubah kak kaya, saya nak umat kaya. Dah bukan jenis hang. Dia tulis dalam Facebook. <laughs> Hang boleh lah tulis Facebook semua benda tulis. Ha? Laki buat apa sikit tulis. Laki kata apa sikit tulis. Laki ni panggil media main habaq. Cerai laki bini pun panggil media. Nak kena habaq. Kawan tu layan dia lebih daripada saya. Hak tu pun habaq. Ha? Yang nak cucuk sebenarnya ni media. media media cukup syok benda-benda macam ni. Laki ni buruk sebenarnya, buruk habis semua ha? Sampai nak pilih sekolah anak pun masuk dalam radio. Telefon kat DJ tanya, laki saya ni nak masuk sekolah ni, anak saya. Saya pula nak masuk sekolah ni. Lepas tu duk kutuk laki dia. Duk gelap dengan DJ-DJ tu. DJ semua. Bukan DJ, DJ. <laughs> Apa? Saya pun heran kata, Ih, nasib baiklah. Bukan bini aku macam ni. Kalau bini aku macam ni, pening kepala. Ya ilah ilallah. Orang zaman Macam-macam. Ha, Baik. Itu kalau kena kena baca cerita tu anak-anak ha, murid penuntut ilmu kena buka kitab tu ada tak Tu ada terjemah tak lah. ada terjemah safahat nusabri ulama ada tak tahu kitab tu baik 20 tahun syekh tulis syekh dia baca kitab mana-mana jumpa cerita eh. dia dia akan masuk dia akan tambah tambah sampai dia meninggal cerita ha, kalau tuan baca yang tu Allah SWT. kita ni kata kita duduk mengaji dah punya tak mengaji lagi <laughs> kita rasa kita ni habis dah mengaji ni baca-baca kisah mereka eh supaya tak mengaji kita Cuba kita duduk tidur lah sebenarnya. Tama ngaji pun tengah tidur Ya, nak. ha, semua. Habis terus. Eh. Satu kitab tu perlu untuk di dibahaskan, dibaca untuk bagi semangat kat orang. Nah? Ha, ha InsyaAllah ada rezeki kalau kata ni kita baca sikit-sikit pun tak apa dah. Nah, kalau kalau ustaz-ustaz yang main mengajak kan. Baca satu kisah. Satu hari baca satu kisah. Baca satu kisah. Baca satu kisah. Bagi bagi orang semangat. Nak beritahu kata ni orang dulu mengaji. Ni ulama' dulu mengaji. Jantuskan. Ada seorang imam tengah duduk menulis dalam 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 majlis tulis-tulis dakwat habis. Lepas tu dia tanya, siapa yang nak jual pen? Pen dia patah. Siapa nak jual pen dia kata, saya akan beli dengan harga 100 dinar. Tuh dia terbang pen main kata. Untuk 100 dinar beli pen. 100 dinar, bukan 1 dinar. 1 dinar harga dia sama dengan hari ni berapa ratus ni 1 dinar. Hari ni mahal-mahal lagi dia kata. Jadi sampai kilang mah pun taklah nak terima lah. Dia kata paling dalam sejarah dunia, mah naik mendadak. lah ni harga mah? Ha? 600 ya? Ha? Kak 800 lebih. 1 dinar. Kak 800 lebih. Saya beli dulu 1 dinar dekat berapa-berapa 300 lebih, tak silap saya. Saya beli masa saya beli 5 tahun nanti lepas. Lah ni 800 lebih. 1 dinar. Allah. Mahal gila. Tonton bayang dia beli harga pen dia 100 dinar. Eh tak, minta maaf. 1 dinar dia beli. Harga 1 dinar. Satu yang terbang. Satu dinar nampak teruk kan? Satu dinar. Siapa yang nak jual pen kat aku? Satu dinar. Pen mana ada dinar? Pen jual dengan fulus ya. Pen zaman dulu. Jual dengan fulus. Bukan jual dengan dinar. Fulus tu kita. Dia kata fulus. Fulus kita ni banyak fulus tu. Dan fulus ni yang bukan dinar. Dinar ni harga mah. Dengan perak dirham. Ha, dia pun guna kalau lawan uh, yang bawah sikit. Pada dinar dengan dirham dia punya fulus. Ha, ni fulus ni. Ha, yang fulus ni dulu waktu je beli. Sehingga murah je. Tiba-tiba dia nak beli dengan harga kalau kata sekarang ni 900. Pen harga 900 nak beli hanya nak tulis dalam majlis tu saja. Kobak. Oh pen. Berpuluh pen main kat dia. Bila dia tak nak pilih mana pula. Tapi macam tu. Ada yang kencing darah berkali-kali. Kata seorang imam saya kencing darah. Bul laqad bultu daman marratain kata dia. Saya kencing darah dua kali kerana tak mau keluar daripada majlis. Duduk dalam majlis hadis. Saya tak mau keluar takut lagi terlepas hadis saya tahan kencing saya sampai saya terkencing darah dua kali kata dia. macam kan? Dan ada seorang ulama dia kata saya berjalan daripada satu negeri ke satu negeri nak mengaji dan saya terpaksa minum air kencing saya sendiri sebab tak ada air. Kita pernah kan tuan-tuan? Minyak kereta pun tak ada nak habis. Tu pun tak main mengaji. Tu pun tak tinggal lagi majlis pengajian ilmu dan sebagainya. Ha. Kalau baca tu tuan-tuan, kita kata kita memang tak mengaji pun. Kita tidur yang nak. Tambah kata duduk mesej sampai 16 tahun, 14 tahun, 15 tahun kalau kita tanya lah kan. Naknya, tidur lagi banyak pada mengaji. Dah tidur 8 jam. Itu kalau bukan musim sejuk. Kalau musim sejuk, lagi sakam. Sampai ada kawan kita di Mesir, satu, satu muhafazah ni, satu negeri ni, pernah saya cerita kat saya orang lama-lama, sampai mimpi yang sahabu kahfi. Sahabu kahfi megrok. Dah tu, hampa lari pada siapa ni. Tidur teruk kan ni. Tuan-tuan dia tidur berapa hari? Tiga hari. Tidur tiga hari, tak bangkit. Lepas Pak Ha, lepas Pak memang jadi. Ya? Dia Pak Isa, Pak jaga pada malam. Sebelum tu tak baca kitab. Hari nak Pak Isa pun baca kitab. Allah dia dia pulun tu. Keluar-keluar dalam Pak tu jahil tu. Terlupa semua. Keluar-keluar dalam Pak tu balik tu saja. Tidur ni dia punya lawan. Dia pun lawan tidur. Siapa paling tidur lama kali? Ada seorang tu tidur tiga hari. Tiga hari tak tidur. Tak, tiga hari tidur. Dia bangkit hari tiga tu lepas kena tendang dengan sepuluh kafir. Baru dia bangkit tidur. Dia pun cerita. Tak tahu lah cerita tu betul ke tak. Pergi keluar bangkit-bangkit tu cari makan. Lapak. Betul macam sepuluh kafir. Sepuluh kafir bangkit lapak kan. Dia pun bangkit lapak. Dia nasi tak. Ya. Tiga hari. Tak mahu lah dekat kawasan mana tu. Lah. Nah, tapi bukan di Kaherah lah. Ha, nah, tu dia ambil teratur tuan-tuan. Lah. Al-Imam apa ni Bakit Muti'i siapa Sidi Bakit Muti? I? Mufti Mesir sampai Syih Ahmad Mamduh guru saya kata bila Syih Ahmad dia ada gambar asli Syih Ahmad dia ada gambar asli Syekh Bakit Muti i. gambar yang elok bukan dalam internet tu dalam internet dia macam renek-renek kenek sikit yang ni gambar elok cuy. Syih ada Syih pernah kata kat saya aku ni dia kata teringin nak tengok apa yang ada dalam kepala dia ni cerdik sangat teringin nak belah kepala dia nak tengok lautak dia ada menantang apa dia kata, Ya Allah, cerdik ni. Tak ada kira apa. Tuan-tuan tahu -tuan -tuan dia mengaji macam mana? Dia waktu mengaji, dia ada satu je baju. Jubah putih. Satu tu je baju dia. Ni miskin. Dia mengaji macam mana? Dia mengaji hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamih. Ah, ha, ni lima hari ni, pergi mengaji dengan masyaih. Balik, menulis balik. Kemudian mengapai. Oh, semua kali. Tak tidur. 24 jam tak tidur. Dia tak tidur berapa hari tuan-tuan? Tak tidur lima hari. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Lima hari tak tidur. Hak ini diceritakan oleh oleh guru kami. Tak tidur lima hari. Lima hari tak tidur. Weh. Boleh boleh gila. Tapi sebab dia sibuk dengan ilmu, maka dia terlupa dengan gila tu. Tak gila. Allah Ta'ala jaga akal dia. Lima hari tak tidur, baju tu yang dia pakai. Sebab ada satu baju je. Ya? Ini cerita ajaib Syekh Bakhid Muti'i. Kemudian dia buat apa? dia akan hari Khamis itu, lepas asak, ha, dia akan mula basuh baju. Sebab baju dah pakai lima hari. Dia basuh baju, dia sidai baju. Dan bila basuh baju, habis tak ada baju lah. Ada seluaran, baju tak ada. Dan kena basuh baju, sangkut. Sementara nak tunggu baju kering, dia tidur tak? Sak tu tuan-tuan sampai bila? Sampai hari Ahad, tidur. dia tidur hari Khamis petang, Jumaat, Sabtu, Ahad baru bangkit balik subuh. Pergi mengaji pula. Tonton jangan duk tanyalah. Jumaat dia macam mana? Ah ha, mesti ada tanya ni. Macam mana dengan jumaat dia? Ah ha, macam mana lah jumaat apa jumaat tak ada. Lah dia tidur. Baik, apa masalah dengan jumaat dia? Oi takkan tak main jumaat. Bahaya. Tak apa. Kerana dia tidur. Orang tidur tak taklif tuan, tuan Ha. Dan dia bukan sengaja tidur, dia tertidur. Dia nak tunggu baju dia kering, dia tidur. Tidur, tidur. tiga hari nak buat macam mana? Lima hari tak tidur. Dan ini tempoh pengajian dia macam tu. Nah. Dan dia jadi apa? Syekh. Dia jadi mufti Mesir dan juga alim besar di Mesir. Dan wali Allah Ta'ala. Wali Allah Ta'ala. Bukan orang biasa. ni. <laughs> Boleh buat yang tu? <laughs> Boleh buat yang tu? Kita buat yang tu. Tiga hari lah. Ya. Mereng tu. Eh. Saya tengok duk berjalan kok mabuk oi. Nah. Kalamuna lafzun mufidun kastaqin. Assalamualaikum. <laughs> kata ha, pergi dah balong ni. Ha ni hak jadi ada seorang anak murid tak mai kelas tok guru dia lepas sak. Dia kerja tidur dekat dewan dusun rian ha, dia. Ha, lepas tu tak mai kelas. Tok guru tahu dah dia tak mai. Tok guru tanya ni bila dia ni awak tak mai kelas ni. Lepas tu kawan-kawan kata dia tidur, duk tidur tu. Tu jaga tok dusun rian dia. Oh kata bagi tahu kat dia lepas lepas hasad tidak ni mewarisi kegilaan sebab kali. oh, depa pun kawan-kawan pun jumpa dengan dia habaq kata ni, cak guru pesan, tidak lepas hasad boleh jadi gila. Dia tak betul. Tak apa. Try tengok tak betul tak betul. Dia tidak. Tidak sungguh. Masuk asak tidak. Tu waktu tu kelas tu, tu tok guru. Masuk asak ni, dia tidak. Masuk asak dia tidak. Cukup berapa lama dia tidak tu dia main jumpa tu guru. Dia kata tok guru kata tidak lepas asak jadi gila. Saya tak gila. Pun. Aku kata alhamdulillah. Alhamdulillah tak gila. Ha. Eh, cakap le elok je. Ni yang kata gila tak gila pun. Keluar. Tunggu tepi jalan. Tengok bas lalu tahan bas. Naik tak bas. Tok guru kata. Orang tidak pasak ni jadi gila. Saya tak gila pun Lagi dia. Turun bas. Lagi pihak bak kat kawan ni. Tok guru kata. Tidak pasak. Jadi gila. Tak gila pun. Gila lah. <laughs> Rupanya dah gila dah pun. Dia kan sedap. Orang gila mana mengaku gila. Tak gila pun, tak gila pun. Dia duk gila dah tu. Semua orang dia tahan. Lepas tu duk abang tu kan? Ya? Tok guru abang. Duk tok guru abang tu. Ah, orang mana kita tak tahu. Tapi kisah ni berlaku lah. Ha, sebab tu jangan main-main dengan ucapan tok guru ni. Jangan duk main-main. Tok guru abang tu. Main lah. Tapi jadi, jadi gila. Nah? Ah, elok. InsyaAllah jadi kita akan temu lagi. InsyaAllah akan datang. Kita akan sambung pada bab yang akan datang ni. Bab apa ni? Adab seorang alim. Sebab apa saya mulakan dengan adab seorang alim dalam kitab ini? karena saya meniru sebahagian para ulama mendahulukan kitab mereka dengan alim. Sebahagian kitab lagi mendahulukan dengan adab penuntut ilmu. Saya dahulukan dengan alim kerana alim adalah orang yang akan memberikan kepada muridnya. Maka dia lebih dahulu kena beradab sebelum muridnya diberikan adab. Lalu saya dahulukan bab alim dahulu perlu beradab pada dirinya, pada ilmunya dan juga pada dalam majlisnya dan juga kepada para muridnya. Dan kemudian baru masuk adab para murid kepada gurunya, pada dirinya sendiri dan juga kepada teman-teman yang bersama dia dalam pengajian. Dan kemudian saya akan masukkan juga bab berkenaan dengan adab para ibu ayah dengan guru. Itu akan kita sebutkan nanti. insya Allah ada rezeki dan peluang. Kalau kata dipanjangkan umur, kita akan bertemu lagi nanti di sini insyaAllah. Ha? Kita akan bagi sambung sampai habis juga kitab ni. Kita tak sedap kalau kita main, main baca kitab tengok, -tengok tak habis. Tak kita akan mengajak sampai habis kitab ni. Tapi mungkin bulan depan ke ataupun uh, bulan depan kita susun lain dua hari macam ni. Nah, saya lebih suka macam tu tuan-tuan. Saya lebih suka baca kitab daripada main ceramah. Jadi kalau kata tuan-tuan panggil saya, saya main sini saja. Tuan-tuan di kawasan ni panggil di sini saja cukup dah. Tak perlu pergi banyak-banyak masjid dah. Tu pun kalau tu iman nak panggil saya lagilah. Ha, cara tu. Cara lah kan. Ah, Jawa tu bercerita anak kena basuh lain tu. Pakina. Ah, pakina? Ah, lah. Allahuakbar. Eh, saya tak berapa tahu ni Saya tak berniat macam tu tu. No? <laughs> Baik terima kasih banyak ya nah, yang apa ni kepada semua yang hadir, ibu ayah. Mohon maaf kalau kata saya ada terkasar bahasa, tersilap dalam ucapan saya, terasa sabar, terasa hati dan sebagainya. Juga kepada guru kita, Fadhil Ustaz uh, Halim uh, Al-Hafiz dan juga kepada uh, semua yang hadir dalam majlis kita pada hari ini para guru para astatizah dan juga apa ni yang datang ke majlis kita ini untuk mendengar pengajian kita Fathul Mutaali fi adabil ilmi wa talaqqi moga-moga Allah Taala kurniakan kesabaran kurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat kurniakan kepada kita adab kurniakan kepada kita keberkatan dalam masa dan juga ilmu kita amin rabbil al alamin qul qawli استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك ربنا زدنا علما وصفر في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وأجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم وجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين يا كثير النوال حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ارزقنا الاستقامه والاخلاص اللهم ارزقنا الاستقامه والاخلاص اللهم ارزقنا الاستقامه والاخلاص والحمد لله رب العالمين